Majlis mengalu-alukan. maaf, majlis mengalu-alukan penyertaan secara webinar hebat matematik melalui aplikasi YouTube live streaming College Professional Kuala. Majlis turut mengalu-alukan ketibaan Encik Muhammad Faiz bin Abdul Rahman penyampai webinar hebat matematik bersama dif-dif dif jemputan webinar pada pagi ini. Hadirin yang dimulakan. Majlis akan bermula sebentar lagi. Diharap para peserta webinar hebat matematik dapat bersiap sedia. Kim kasih. Indah berbalam si awan petang berarak di celah pepohon arah. Termanis kalam selamat datang Assalamualaikum pembuka bicara. Yang Berusaha Puan Hajar Mahnun binti Syabudin Ketua Penolong Pengarah Unit Pembangunan Kurikulum Umum Kluster Pembangunan dan Program TVET Bahagian Pendidikan dan Latihan Teknikal Vokasional Kementerian Pendidikan Malaysia Yang dihormati Encik Muhammad Faiz bin Abdul Rahman Penyampai webinar Hebat Matematik Guru Semelang College Vokasional Kuantan Yang Berusaha TS Hajah Rohani binti Busar, Pengarah Cemelang, Kolej Berkesna Keluang, Barisan Pihak Pengurusan, Kolej Berkesna Keluang, Barisan Pengarah, Kolej Berkesna Seluruh Malaysia, Barisan Ketua Jabatan, Kolej Berkesna Seluruh Malaysia, Barisan Pensyarah, Kolej Berkesna Seluruh Malaysia dan para peserta yang saya hormati sekalian yang turut bersama-sama kita pada hari ini menerusi YouTube Live Streaming College Vocational Keluang. Selamat datang diucapkan kepada dalam webinar hebat matematik diploma tahun 1 semester 1 peringkat kebangsaan anjuran penyelidikan matematik College Vocational Keluang. Untuk makluman hadirin sekalian, matlamat webinar ini diadakan adalah untuk yang pertama memberi pendedahan kepada pelajar diploma tahun 1 semester 1 berkenaan teknik menjawab soalan bagi kertas matematik teknologi UMT 1112. Yang kedua, memimpin pelajar mengenal pasti cara menjawab yang tepat berdasarkan kata kunci yang diberikan dalam soalan dan matlamat yang terakhir memberi penyerangan kepada pelajar mengenai pembahagian masa dalam menjawab soalan sebagaimana masa yang telah ditetapkan. Hari sekalian, bagi memberkati majlis kita pada hari ini, majlis mempersilakan TS Dr. Muhammad Nur Hafiz bin Fauzi, Pensyarah Kolej Berkas dan untuk memimpin bacaan doa. Majlis mempersilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratin Nabi Mustafa Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa ashabihi al-kiramil al Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين إهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا الله يا Tuhan كَمِي pada pagi ini kami menadah tangan memohon restumu ya Allah Kurniakanlah kepada kami iman yang teguh, ilmu yang bermanfaat, rezeki yang halal, zuriat yang soleh dan soleha, rumah tangga yang bahagia, usia yang berkat, doa yang mustajab, hajat yang tertunai, kesihatan yang berterusan, hutang yang terbayar, keselamatan dan kesejahteraan di dunia dan di akhirat. Ya Allah, Ya Tuhan kami, jadikanlah program pada hari ini sebagai wasilah ke arah mengeratkan lagi hubungan antara kami. Ya Allah, perkukuhkanlah azam dan iltizam kami demi mencurahkan usaha dan tenaga kepada agama, bangsa dan negara. Ya Allah, kami memohon daripadamu kejayaan dalam setiap ketentuan tempat para syuhada dan kehidupan yang mereka yang bahagia. Ya Allah, lapangkanlah dada-dada pelajar-pelajar kami ini dalam menerima ilmu pada hari ini. Mudahkanlah bagi kami kefahaman dalam setiap ilmu yang disampaikan oleh guru kami. فرقنا انتن لحظه يا الله، اللهم انا نعوذ بك من البرص والجنون والجزام ومن سيء الاسقام، اللهم ارزقنا الفحم النبيين وحفظ المرسلين والحام الملائكه المقربين في عافيه يا ارحم الراحمين، اللهم ربنا حبل ازواجنا وزريتنا كرة عين وجعلنا للمتقين اماما، ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الآخرة حسنة وكنا عذاب النار وصلّي الله على سيدنا محمد سبحان ربك رب العزة أما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم منا ومنكم تقبل يا كريم آمين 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 يا رب العالمين مجلس mengucapkan terima kasih di atas Hadirin yang dimuliakan, majlis mempersilakan Puan Hajah Mahnun binti Syabudin, Ketua Penolong Pengarah Unit Pembangunan Kurikulum Umum Kluster Pembangunan dan Program TVET bahagian Pendidikan dan Latihan Teknikal Vokasional Kementerian Pendidikan Malaysia untuk memberikan ucapannya. Majlis mempersilakan. Okay, terima kasih kepada pemimpin acara. Tuan-tuan, perempuan, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Uh, yang berusaha uh, TS Hajah Rohani binti Busa, pengarah Cemerlang College Vocational Keluang uh, yang dihormati dan uh, dialu-alukan Encik Muhammad Faiz bin Abdul Rahman, penyampai webinar hebat matematik eh, Guru Cemerlang College Vocational Kuantan Uh, terima kasih juga kepada Al-Hafiz Ustaz, uh, Doktor, saya dah lupa <laughs> uh, Barisan pihak pengurusan Collab Vocational keluar Barisan pengarah Collab Vocational, para pensyarah Dan anak-anak pelajar yang dikasihi sekalian Terima kasih, tahniah kerana anak-anak pelajar Telah dapat menyambung diploma dalam semester 1 eh di college vocational, alhamdulillah syukur eh walaupun dalam keadaan yang sedemikian kita dah dapat bersama-sama dalam pembelajaran secara maya. Walaupun dalam jarak jauh ini kita masih berkesempatan berjumpa dan tetamu-tetamu yang ada di alam maya ini dapat berkongsi pengalaman. Uh, dan juga uh, beberapa uh, keperluan eh untuk memenuhi uh, dan juga menyampaikan perkara-perkara yang penting uh, dalam pendidikan teknik dan vocational. Anak-anak uh, pelajar hari ini uh, saya bagi pihak uh, bahagian pendidikan teknik dan vocational ingin menyampaikan hasrat kepada anak-anak pelajar berkaitan uh, matematik eh Uh, tahniah sebab SBM anda berjaya anda masuk ke dalam uh, diploma vocational Malaysia. Walau bagaimanapun matematik ini amat penting eh di mana sahaja anak-anak berada. Okey, uh, kita mulakan dengan slide. Okey, untuk webinar uh, hari ini ah uh, kita akan uh, apa bentangan eh tentang apa hasrat uh, taklimat eh daripada BPL TV. Sebenarnya ini bukanlah ucapan eh. Ucapan nanti dekat penutup nanti akan ada ucapan penutup uh, daripada uh, bos besar lah kluster pembangunan kurikulum dan program TVET. Okey, objektif hari ini Objektif webinar hebat matematik hari ini adalah untuk perkongsian pengalaman hebat daripada guru pakar dan guru cemerlang matematik. Eh. pengalaman hebat ini adalah untuk para pelajar, para pesyarah supaya uh, alam maya ini menjadi platform yang berguna lah mengisi eh, kekosongan ataupun mengisi latihan-latihan yang boleh kita beri kepada pelajar. Kemudian ia juga boleh meningkatkan minat uh, PDP matematik dalam kalangan pensyarah dan pelajar eh dan juga menepati hasrat STEM negara. Tuan-tuan puan-puan uh, KPM ni uh, sedang uh, bukan sedang eh telah lama melaksanakan STEM negara uh, yang uh, memang menjadi tanggungjawab kepada semua pensyarah matematik jadi perkara ini perlulah dititik beratkan supaya aa, produk yang dikeluarkan oleh Diploma Vocational Malaysia masih menepati stem negara. Okey. Kemudian latihan juga kepada guru-guru eh untuk meningkatkan tahap penguasaan aa, pengajaran dan perbelajaran dalam kelas eh. Kalau perkongsian dengan guru-guru pakar, guru-guru cemerlang eh dan juga ramai lagi. Saya rasa untuk uh youtuber tiktok eh dah ramai matematik. Saya pun menjadi follower kepada beberapa eh uh, pensyarah atau guru matematik eh. Kadang-kadang saya rasa kenapa masa saya belajar matematik dulu tak ada macam ni eh. Banyak yang diinovasikan eh. Senangnya saya kata ini pergi sini pergi sini dah dapat eh uh, Pythagoras ke, apa ke eh. Saya rasa persamaan serentak ke Samaan serentak tu memang saya tengok bila dikongsikan ya Allah senangnya saya kata eh tapi uh, saya ni golongan baby boomers eh baby boomers ni adalah orang yang buta ICT tapi oleh kerana saya ni tidak tergolong dalam tu eh jadi perkara-perkara uh, ni uh, boleh menjadikan uh, dorongan kepada para pensyarah bahawa golongan mana pun kita berada dalam kategori ICT ni kita boleh menguasai bila kita nak belajar okey belajarlah untuk uh, apa menjadi seorang pensyarah yang hebat okey uh, kemudian teknik PDPR ni juga uh, satu masa nanti kita akan kenal bukan satu masa tempat eh, sepatutnya memang dah adahlah tuan-tuan dan ini yang saya tunjukkan ni juga adalah salah satu daripada teknik PDPR abad ke-21 eh dan terutama dalam norma barulah Uh, tuan-tuan puan-puan dah tahu uh, saya apa pihak BPLTV telah pun mengeluarkan garis panduan pengajaran dan pembelajaran norma baru. Kalau yang macam ni dia adalah sinkronus eh. Sinkronus itu adalah persamaan serentak. Okey, kita dekat STEM. What is STEM? Why study STEM subjects eh? Okey. Jadi ee uh, STEM tu adalah akronim untuk program sains, teknologi, kejuruteraan dan matematik. Walaupun begitu, ada pandangan mengatakan bahawa STEM adalah satu falsafah atau cara berfikir. Tak kiralah dalam bidang apa, program apa tapi dia adalah falsafah cara berfikir. Itu adalah STEM eh. Jadi Beberapa mata pelajaran sains, matematik, kejuruteraan dan teknologi diintegrasikan menjadi satu bidang STEM. Dan anak-anak didik sekalian, anak-anak adalah golongan ni STEM. Anak-anak ada sains, ada matematik, ada kejuruteraan dan ada teknologi kejuruteraan tu dalam sains teknikal ada, matematik teknikal ada, eh. banyak perkara yang STEM itu adalah pada diri anak-anak dan pada pensyarah semua. Eh. Jadi kita kena tekankan aspek practicality dan reality. Eh. Gunakanlah cara berfikir yang sesuai terutama abad ini, eh. abad generasi alfa. Dah tak ada lagi Z Uh, X, Y, Z tu zaman ni lah uh, Apa yang berada dalam Percara-percara yang berada dalam uh, Apa Laman uh, Maya ini uh, Tetapi anak-anak kita hari ini Dia dah generasi alfa Dah tak ada X, Y, Z Alfa tu pun saya tak tahulah uh, Apa maksudnya eh Nanti guru cemerlang matematik Tahu apa maksud alfa eh uh, Tapi uh, itulah tanggungjawab kepada anak-anak didik sekalian bagi meneruskan generasi yang hebat pada masa akan datang bukan sahaja hebat matematik. Okey, seterusnya Okey, matlamat pendidikan STEM eh uh, yang ada pendidikan diperkenalkan daripada KPM inilah matlamatnya. Yang pertama pengguna teknologi apa sahaja teknologi yang ada hari ini kita gunakan, eh jangan takut menggunakan teknologi. Tapi kadang-kadang anak pelajar kita ni hebat, eh uh, scam ke uh, semua dah boleh dikuasai, boleh masuk pula uh, apa dalam Facebook orang lain, eh boleh godam. Uh, jadi jangan salah guna, yang itu adalah tanggungjawab pula kepada mengguna teknologi. Okey. Kemudian berfikir secara logikal. Ha, ni yang kata jangan berangan-angan sangat. Eh, Logik akal kena ada. Ha, kalau dalam Islam akal tu memainkan peranan penting dan diletakkan dalam perkara yang utama. Okay? Jadi bila ada logik akal maksudnya kita tidak boleh menggunakan teknologi untuk menganyai orang lain. Okay? Yang itu tanggungjawab. Uh, saya dah tak nampak slide ni. <laughs> uh, okay. Ada tak? Um, posting admin ada ke slide saya tak nampak slide lah atau saya seorang je yang tak nampak you all nampak ai eh? memang tak nampak pun aja memang tak nampak ai eh? siapa cikgu Faiza ya. uh, Cikgu Fazila Saya dah. Eh Cikgu Fazila tak uh, kot. Tak uh, right. saya dah uh, kontak Fazila. Sekejap ya Puan Haja. Haa. Terkeluar kot. Uh, sebelum ni apa eh? Okay kat sini tadi eh. Uh, jadi uh, berfikir secara logik eh. Uh, saya dah sebutkan tadi mestilah berasaskan kepada akal fikiran yang waras. Kemudian menyelesaikan masalah eh. Uh, menyelesaikan masalah menjadi tanggungjawab kepada semua pelajar. Dan semua pensyarah-pensyarah matematik. Mereka bentuk dan mencipta produk baru. Ha, uh, inilah kelebihan pelajar-pelajar di kolej Vocational. Eh. Kita tengok kalau pertandingan inovasi, ha, huh, memang orang vocational lah yang selalunya akan menang. Eh, sebab you all digarap melalui STEM. You all ada sains, ada tech teknologi eh engineering dan matematik. Jadi empat-empat empat perkara memang ada dalam diri para pelajar. Dan mencipta idea baru banyak je idea baru eh uh, sama bila uh, berada dalam STEM dah dididik dengan pemikiran yang kreatif dan inovatif juga telah berfikir secara logikal maka banyaklah idea baru yang boleh dikeluarkan jangan takut eh untuk menghadapi cabaran era baru jika anak-anak dididik dengan uh, cabaran yang betul eh uh, cabaran yang telah diberi oleh Uh, para pensyarah. So inilah hasrat daripada Kementerian Pendidikan uh, untuk murid literasi STEM eh. Bukan sahaja di college vocational tapi ada di beberapa sekolah menengah kebangsaan yang juga bertanggungjawab dalam STEM. Tapi STEM ini memang terbentuk betul-betul di college vocational sebab menguasai STEM eh. Uh, engineering ni kebanyakannya Uh, sekolah teknik tetapi dalam diploma kita engineering asas-asas Engineering ni semua ada terutama pelajar-pelajar dalam program Teknologi eh teknologi asas engineering ni banyak dalam program Teknologi so jangan risau jangan bimbang anak-anak uh, telah diberi Asas yang sempurna untuk meneruskan masa depan okay next Okey, ini adalah kedudukan matematik di peringkat pengajian diploma vocational Malaysia mengikut semester dan program. Okey, kita lihat semester satu eh. Semester satu UMT 112 matematik teknologi. Dia adalah khusus-khusus bagi pelajar-pelajar program teknologi eh. Ada tujuh lapan program teknologi eh. Teknologi kimpalan, teknologi pemesinan industri itu semua adalah uh, apa kursus yang wajib ambil medtech. Okay. Kemudian matematik kom komputeran satu, dia juga adalah asas kepada kursus-kursus yang berkaitan dengan ICT juga wajib ambil. Eh. Sebagai teras kepada satu-satu program. Kemudian uh, matematik ini adalah khusus untuk bio, eh, uh, apa pertanian, hospitality yang juga mengambil matematik sebagai teras. Okay. Semester dua akan ada calculus. Eh, ini adalah untuk uh, apa pelajar-pelajar teknologi juga. Kemudian matematik komputeran dua ini adalah untuk pelajar ICT. Matematik perniagaan untuk pelajar bisnes. Matematik keuangan eh, ni juga untuk pelajar bisnes dan finance. Eh, ha, jadi program-program ni semua kebanyakannya Berpegang kepada uh, ditawarkan matematik kepada para pelajar. Uh, semester tiga ada stat teknologi eh, statistik teknologi. Ada UMD matematik diskrit ini untuk pelajar uh, pelajar komputer dan statistik. Eh, ini semua penting sebab dia akan digunakan pada semester tempat untuk PTA program projek tahun akhir pelajar. Jadi dekat PTA ni you all akan guna ni semua. Stat uh, apa yang ditawarkan kepada semester 3. Jadi asas itu adalah penting. Kemudian on the job training ni menggunakan keseluruhan pengetahuan lah. Sama ada skill uh, apa terutama skill lah anak-anak pelajar dalam on the job training. So bagaimana matematik ini memainkan peranan di peringkat Pengajian diploma Okay next slide Okay berdasarkan buku Peraturan ak Akademik Tahun 2019 dan 2021 Ni akan dikeluarkan lagi Satu buku peraturan ak Akademik yang lebih kemas kini dan jelas lah. uh, Keputusan ni Kedudukan Akademik Keputusan baik adalah lulus Semua MPU Lulus kursus teras Matematik adalah kursus apa? Semua kursus matematik adalah kursus teras Jadi kalau lulus ku kursus teras Dan PNGK lebih bersamaan 2.0 Layak meneruskan pengajian ke semester berikutnya Kalau matematik fail Layak ke nak meneruskan pengajian? Ha, dia jatuh dekat nombor 2 Keputusan bersyarat Anak-anak pelajar Lihat peraturan ini eh Jangan masuk semester 1 Sedap-sedap lepas tu fail Eh sebab itulah uh, Apa Panitia saya ucapkan Terima kasih lah kepada Panitia College Vocational Keluang Sebab mengadakan kursus uh, Untuk anak-anak pelajar Hebat matematik eh Supaya anak-anak tidak dikategorikan Dalam keputusan bersyarat Okay Bila keputusan bersyarat Tidak lulus mana-mana kursus teras Matematik adalah kursus teras. Kalau tak lulus, boleh mengulang dalam tempoh maksimum lima tahun. Ha, ulanglah setiap tahun kerana satu kursus matematik. Itu baru satu kursus. kursus semester kedua nanti ada lagi matematik Semester tiga nanti ada lagi matematik Berapa tahun nak ulang? Eh, ha, Jadi kena fokus kepada matematik ini anak-anak uh, pelajar, saya rasa untuk vocational skill, PB itu memang senang dikuasai eh, sebab you all nampak bendanya, ada apa alatannya di hadapan mata, di tangan untuk diulang buat kerja itu berhari-hari. Tetapi matematik ni I menggunakan latihan yang penting eh untuk anak-anak pelajar. Sebab itulah kalau ada TikTok, ada apa-apa yang lebih memudahkan untuk kiraan kita akan beri kepada anak-anak pelajar supaya lebih mudah untuk menjawab soalan-soalan sedemikian. Kemudian keputusan gagal, gagal di dalam penilaian ulangan, bila dah ulang-ulang gagal, gagallah eh dia jadi kedudukan bersyarat 2 semester berturut. 2 semester berturut maknanya tidak layak meneruskan pengajian ke semester berikutnya. Eh sebab itulah kadang-kadang dekat universiti, dekat mana-mana eh kita dapati orang buat diploma 2 tahun setengah. Kenapa budak ni 5 tahun? Kenapa budak ni 6 tahun? Ah kerana perkara-perkara ni. Sebab anak-anak tidak perasan kadang-kadang keputusan akademik ataupun kedudukan akademik anak-anak eh. Ah jadi anak-anak pelajar kena fokus ni tidak lulus mana-mana kursus teras tidak layak meneruskan semester eh ha, jadi kena ulang semester pula tu semester tidak ditawarkan aa, subjek tersebut tidak ditawarkan dalam setiap semester dia ditawarkan mengikut tahun eh a ha, yang tu anak-anak kena faham semester 1 nanti tahun depan dekat semester masa rakan-rakan dekat semester 3 barulah anak-anak boleh ulang yang semester 1 dengan pelajar yang semester 1 baru masuk eh ha, jadi itu kena fikir kat semester 2 semester 4 nanti ha, barulah boleh ulang semester 2 sebab itulah kita kata matematik ini berulang mengikut tahun eh jadi anak-anak semua kena faham semua kursus matematik yang telah disenaraikan tadi adalah kursus teras dan next slide Okay. Syarat pengadugrahan diploma. Diploma Vocational Malaysia. Okay. Diploma akan dianugerahkan kepada pelajar yang berjaya menamatkan pengajian dengan memenuhi keperluan dan syarat yang ditetapkan. Eh, Yang pertama, lulus semua kursus yang diwajibkan mengikut keperluan program. Kursus yang diwajibkan, kita dah beri tadi jadual eh, kursus terasnya, MPU-nya, berapa PNGK-nya, ah, yang itulah eh. Okay, uh, lulus on the job training. Kalau on the job training, laporan daripada, uh, laporan daripada industri mengatakan anak-anak uh, tak lulus, tak luluslah untuk, uh, tidak layaklah untuk dianugerahkan diploma okey yang ketiga purata nilai grade kumulatif keseluruhan eh PNGKK dari sem 1 sampai sem 4 kalau anak-anak kawal daripada SEM 1 sekarang ini PNGK mesti melebihi daripada 2.0 eh maksudnya 2.5 yang penting skor eh untuk peringkat diploma you all kena skor banyak supaya PNGK kalau ada uh, apa kursus-kursus yang rendah sikit eh uh, tapi masih lulus you all memang boleh kawal PNGK ni eh. Ha, jadi anak-anak dah kena tahu baca PNGK ni. Kalau 2.0 je dah kena ready. Itu adalah signal yang menunjukkan bila-bila masa setiap semester itu kalau kurang aja anak-anak tidak akan bergraduat. Jadi kena jaga purata nilai grade setiap semester supaya kumulatif nanti boleh mendapat melebihi daripada 2.0. Okey. Kemudian yang keempat, diperakui oleh jawatankuasa senat college vocational. Semua college vocational diperakui oleh jawatankuasa ini mestilah tidak berlaku apa-apa misal kata peniruan, eh, aa, semasa peperiksaan, aa, melanggar beberapa tata cara dalam pengurusan peperiksaan. Aa, jadi kalau aa, jawatankuasa senat memperakui anak-anak untuk di Anugerahkan diploma vocational Malaysia Maka dapatlah diploma uh, Klik uh, semua kursus matematik eh uh, Semua kursus matematik tu dekat lulus Semua kursus yang diwajibkan Termasuk semua kursus matematik eh uh, Sebab itulah saya kata Anak-anak semester 1 ni dah kena jaga Dah kena ready eh sekarang ni banyak melalui pembelajaran maya jadi semua kursus-kursus ini terutama matematik lah eh, yang cabaran utama sebab aa, MPU yang wajib lulus itu kebanyakannya PB eh semua mata pelajaran pendidikan umum adalah PB dan matematik ni dia bergantung eh berapa banyak PB dan berapa banyak PE untuk kursus-kursus matematik. Kalau PB tu anak-anak skor seboleh mungkin eh 100%. PB adalah penilaian berterusan. So bila penilaian berterusan, hantar sekali pensyarah kata sikit markah. Hantar lagi berkali-kali hingga dapat markah maksimum PB. Kalau PB markah dah maksimum PA menduduki kalau ada kesilapan sikit-sikit masih uh, apa luluslah untuk mendapat scoring markah yang terbaik eh tapi kalau PB anak-anak tak skor uh, datang penilaian akhir lagi masalah jadi skor PB eh kalau budak pandai anak yang pandai mungkin dia sekali atau dua kali sahaja hantar kerja dia kerja khususnya kalau anak yang mungkin lambat sikit pandai dia boleh dapat markah maksimum PB juga tapi dia kena hantarlah 10 kali 25 kali eh 100 kali untuk dapat markah yang sama dengan anak-anak yang hantar sekali itu maksud kepada pentaksiran berterusan. Pensyarah jangan give up, anak-anak jangan give up sebab markah PB adalah markah yang boleh diberikan berdasarkan penilaian berterusan. So anak-anak kena lihat eh tanggungjawab untuk kursus matematik jangan cari hal pula matematik fail nak apa nak ulang pula setiap semester eh kerana satu kursus matematik jadi anak-anak uh, semua uh, dan para pensyarah perlu bekerjasama untuk melihat, uh, untuk mengajar, untuk mengambil tanggungjawab supaya anak-anak didik kita dan anak-anak yang ada di program diploma ini boleh dianugerahkan diploma dalam program masing-masing eh diploma vocational Malaysia di peringkat Kementerian Pendidikan Malaysia Jangan uh, takut sebab sekarang ini uh, DVM, Diploma Vocational Malaysia memang produk yang amat diperlukan oleh industri Sebab anak-anak selain ada Diploma Vocational Malaysia Anak-anak ada sijil SKM level 3 eh Dua-dua ni kalau anak-anak tunjuk ke dekat apa industri memang dia akan ambil bekerja. So jangan risau untuk peluang pekerjaan sebab anak-anak memang layak untuk dapat pekerjaan. Tapi nak dapat pekerjaan mestilah dapat diplomanya dulu. Nak dapat diploma mesti mematuhi syarat-syarat penganugerahan diploma. Apa syarat yang paling penting anak-anak kena ingat? Lulus semua kursus yang diwajibkan mengikut keperluan program. Salah satunya adalah matematik. Okey, anak-anak, saya rasa habis kot. Next. Okey. Okey, uh, saya ucapkan terima kasih kerana memberi laluan daripada uh, taklimat bahagian pendidikan latihan dan vocational eh, uh, untuk unit pendidikan umum berkaitan dengan uh, webinar Hebat Matematik. Kita akan adakan perasmian pada jam 10 nanti. Saya dah terambil 4 minit. Uh, mohon maaf kepada Cikgu Faiz. Okey, uh, saya mohon maaf kepada semua dan anak-anak saya galakkanlah belajar matematik betul. Matematik ni memang seronok. Saya memang suka belajar matematik. Eh? Lagilah dengan perkara-perkara baru yang diperkenalkan oleh pencarah-pencarah hebat macam Cikgu Faiz. Okey. Jadi dengan itu aa, saya sudahi aa, taklimat saya ini dengan wabillahi taufiq wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey, terima kasih dan saya saya serahkan semula kepada a uh, ni uh, kepada pemimpin acara. Okey, terima kasih. Yang okay, majlis merakamkan ribuan terima kasih di atas ucapan sebentar tadi. Hadirin yang dimuliakan, ini tibalah masa yang ditunggu-tunggu oleh semua peserta pada hari ini. Oleh itu, diminta para peserta bersedia dengan buku nota masing-masing kerana okay, akan banyak input yang kamu akan dapat. Izinkan saya membaca berita ringkas penyampai webinar kita pada hari ini. Beliau merupakan seorang tenaga pengajar di College Professional Kuantan, juga merupakan guru cemerlang yang berpengalaman mengajar matematik selama 17 tahun. Beliau juga pernah dinobatkan sebagai Guru Ikon Tibet Kebangsaan KPM 2020, Guru Ikon Inovasi PPD Kuantan 2017, Guru Inovatif Pahang 2013 dan 2017, Johan Guru Inovatif Kebangsaan KPM 2017. Bukan itu saja, beliau turut memenangi Gold Award Virtual Innovation Competition 2017. 2020 peringkat international gold medal international innovation and invention via exhibition 2019 gold medal innovative creative competition TVET 2019 gold medal pengajar TVET perisa kebangsaan 2018 dan gold medal breakthrough invention innovation and design exhibition UiTM pada tahun 2018. Jadi tanpa melengahkan masa saya menjemput Encik Muhammad Faiz bin Abdul Rahman bagi meneruskan webinar Hebat Matematik pada hari ini. Majlis mempersilakan Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Terima kasih kepada pengacara majlis, okay, Cikgu Syuhada, barisan pengurusan BPL TV dan barisan pengurusan a uh, uh, KV Kluang serta pelajar-pelajar dan pensyarah-pensyarah yang ada sekalian, eh. Baik, uh, nama saya Muhammad uh, Faiz bin Abdul Rahman. Okay, nama saya Muhammad Faiz bin Abdul Rahman merupakan tenaga pengajar ataupun pensyarah daripada College Vocational Kuantan. Okey. Jadi pada hari ini um, saya akan berkongsi uh, sedikit sebanyak uh, berkenaan dengan uh, teknik menjawab ataupun perkongsian berkenaan dengan cara-cara menjawab dengan cemerlang untuk soalan ataupun berkenaan dengan topik uh, uh, UMT 1112 matematik teknologi. Okey. Sekarang uh, saya paparkan uh, pada skrin Okay, sekarang saya paparkan pada skrin um, Nampak skrin? Nampak cikgu Okay Saya paparkan sepohon pokok Sepohon pokok kan, sebatang pokok kan sepohon pokok Okay, kita sekarang ke arah alaf teknologi Okay, kita menggunakan pelbagai jenis fon, pelbagai jenis kamera. Jadi saya nak terapkan uh, uh, pendekatan kita ataupun tujuan kita beradalah program yang hebat pada hari ini. Okey. <coughs> Di sini saya zoomkan pokok ni, tengok saya zoomkan. Ini adalah pandangan mata saya 1 meter daripada pokok. Saya zoomkan. Saya zoomkan sampai ke dahan. Okey. Saya zoomkan sampai ke dahan. Ini adalah 20 cm. 20 cm daripada mata saya. Saya zoomkan lagi ya, pelajar-pelajar. Saya zoom, saya nak tengok daun sahaja. Saya nak tengok daun sahaja. Okey. Saya zoom. Saya zoom ke dia nampak daun. Okey. Ini pandangan mata saya 5 cm daripada daun. Okey, 5 cm daripada daun. Okey. Saya zoomkan lagi. Saya nampak urat-urat daun. Okey. Saya zoom sehingga nampak urat-urat daun. Ah, pelajar-pelajar boleh tengok urat-urat daun tu kan. Ah, ini 1 mm. Ah, ini kena guna mikroskop lah. Ah, 1 mm memang nampak jalur-jalur daun tu kan. Ah, okey. Saya zoomkan lagi sampai nampak ke dalam. Saya zoom lagi. Saya zoom lagi. Saya zoom lagi. Saya nak zoom sampai ha, ah, ni. Pelajar yang mesti belajar, ah, pelajar KV semua belajar sains kan? Okey, cikgu nak tanya. Okey, nampak masa zoom. Boleh tak respon apa benda yang awak nampak tu? Macam ada eko, macam ada macam berbulu-bulu tu. Ah, boleh respon dekat chat ataupun dekat mana-mana ah, lah. Okey. Ha. Ah. Apa benda kita panggil tu? ada jawab ulat gonggok. <laughs> Okey, apa benda kita panggil tu? Okey. Kita panggil apa tu? <laughs> Bukan kopi. <coffee. laughs> Okey, ini apa ni kita panggil ni? Ini saya guna mikroskop uh, 10 mikrometer berkuasa tinggi. Yang ni kita panggil wah wow, protozoa. Okey, bakteria. Okey, bakteria. Okey. Okey, plant cell. Okey. Okey, saya zoom belakang sekali lebih kecil daripada bakteria inilah yang dinamakan sebagai virus. Ah ha, nampak saya zoom lagi, saya zoom lagi. Ah ha, nampak. Itu kita namakan virus. Pengecilan dengan menggunakan teknologi yang ada ni, okay? dengan menggunakan 10 uh, sorry 100 nanometer. Ha, apa tujuan kita saya tunjuk benda ni. Okey, saya tunjuk benda ni adalah matlamat kita untuk program hari ni, bukan setakat kita nak tahu matematik saja, kita nak guna pakai ilmu matematik dalam kehidupan seharian kita. Okey, pelajar-pelajar sekalian. Okey. Saya pergi ke uh, slide Okey, program kita pada pagi ini adalah bertujuan kita nak tengok uh, webinar untuk hebat matematik. Okey, um, kita tengok seterusnya. Apa itu matematik? Uh, apa itu matematik? Okey, apa itu matematik? Okey, cikgu paparkan nombor. Matematik adalah sistem nombor. Nombor yang cikgu papah hanyalah 1 2 3 4 5 dan 6. Cikgu nak guna pakai beberapa nombor. Okey, tengok pada skrin. Okey. Nampak cikgu turunkan nombor 1 3 5. Okey, 1 3 5. Okey. Okey, pelajar-pelajar KV seluruh Malaysia dalam kiraan 3 saat. Okey. Tolong ataupun bantu cikgu jumlahkan nombor tersebut dalam kiraan 3 saat. Okey, boleh respon? Okey, bagus. Okey, 9. No problem. Mathematics is easy. Okey. Next sistem nombor yang sama. Cikgu guna sistem nombor yang sama. 1 Okey, kiraan 5 saat. Okey sistem nombor yang sama kiraan 5 saat okey 1 2 3 4 5 okey 5 saat daripada sekarang okey ramai majoriti jawab semina bagus okey tengok soalan kedua Okey, Faiz Fahmi jawab negatif 1. KV SB Motorsport negatif 1. Yes, jawapan dia negatif 1. Okey, last question. Soalan ni cikgu bagi a um, 20 saat. Lama ni, 20 saat ni. Okey. Okey, pelajar-pelajar KV seluruh Malaysia. Okey, Semenanjung dan Sabah Sarawak ada kat sini ni. Okey. 20 saat daripada sekarang. Okey. 20 saat daripada sekarang. Kita okay, ni pelajar mencuba, okey. Okey Muhammad Razik jawab 20. Ada lagi jawapan lain? Muhammad Razik jawab uh, Shazwi Isa 20. Richel Jelis uh, 20. Ah. Okey tiba-tiba Nurul Amalina jawab 16. Ah, kenapa ada pula 16? Ah. Azfa jawab 20. Okey. Jawapan sebenar pelajar-pelajar sekalian. Jawapannya adalah 16. Okey. Pau tambik betul. Okey. Jawapan sebenar adalah 6, 16. Kamu perlu melalui proses pendaraban dulu. Diikuti oleh penambahan. Okey. Jangan buat 1 tambah 3, 4. 4 dan 5, 20. Tak boleh eh. Itu sistem matematik. Okey. Cikgu teruskan. Okey. Ini adalah apa ni? kita panggil apa ni? Awak oh, pelajar jawab kotak. Oh, kotak pun ada. Okey, tak apalah. Itu pandangan dia. Ini kita panggil apa ni? Okey. Oh, adik saya pun boleh jawab. Betul lah. Memanglah adik boleh jawab. Okey. Okey. Ini adalah cube. Okey, ini adalah cube. Ini adalah cuboid. Okey. Ha. Ini adalah cuboid. Okey, kubus. Cube. Okey. Ini adalah cuboid. Okey. Ah, yang ni. Okey, bagus itu hawa. Okey, yang ni. Cikgu buang yang ni. Cikgu potong yang ni. Adalah apa tu kita panggil tu? Ah, kejap eh. Baru sampai pada awak tu. Ah, ambil yang tu. Cikgu buang. Okey, apa benda kita panggil tu? Ah, sekarang kita live streaming. Ada 447 pelajar sekarang ni. Bagus, Alhamdulillah. Okey, boleh wawarkan kepada rakan-rakan. Okey, bagus. Okey, yang ni kita panggil apa ni? Trapezium. Siti Zulaika jawab trapezium. Kalau Siti Zulaika nampak ataupun Anissa jawab nampak trapezium, trapezium adalah permukaan depan sahaja. Yes, Atikah Syazwani betul. Prisma ataupun dalam bahasa Melayu kita panggil bongkah. Syarul Rizwan pun betul. Okey. Prisma. Okey. So untuk matematik ni, untuk matematik, calon-calon perlu tahu, perlu ada pengetahuan pengetahuan untuk menjawab soalan ataupun ilmu matematik yang kedua okey calon-calon perlu ada skill ataupun mesti ada kemahiran dalam proses pengiraan okey mesti ada proses dalam pengiraan okey yang ketiga last nilai yang dipersembahkan kepada kepada pemeriksa jawapan kamu tu dalam bentuk pecahan perpuluhan ataupun dalam bentuk berapa tempat perpuluhan. Okey. Okey, next. Format pentaksiran akhir. Cikgu papar di sini. Okey. Format pentaksiran akhir adalah Okey. Masa yang diperuntukkan untuk kertas kamu adalah 2 jam. Okey. Mengandungi dua bahagian iaitu bahagian A dan bahagian B. Okey. So, bahagian A ada 6 soalan. Jawab semua 30 markah. Bahagian B ada tiga soalan. Kamu cuma perlu pilih dua sahaja dan dua puluh markah. So total markah jumlah markah tu adalah adalah lima puluh markah. Okey. Orang ramai jawab trapezium eh. Okey. Keperluan wajib. Uh, ni semua pelajar KV kena ada. Okey. Keperluan wajib iaitu scientific calculator, pen, pema, pencil, pemadam dan pembaris. Ini kamu semua kena ada lah. Okey kelas. Okey pelajar-pelajar semua. Okey. Untuk UMT Okey, uh, matematik teknologi. Okey, tajuk yang akan diuji adalah meliputi tajuk uh, tiga tajuk iaitu tajuk matriks, tajuk trigonometri dan tajuk nombor kompleks. Okey, kita akan uji tiga tajuk sahaja iaitu tajuk trigonometri, uh, matriks dan nombor nombor kompleks. Okey. Jom kita tengok soalan standard bahagian A. Okey, cikgu zoomkan macam ni Okey, yes Okey, pelajar-pelajar boleh tengok pada paparan skrin Okey Diberi matriks Q 4, 3, negatif 2, 5, 1, 7 Dan Q ialah bentuk IJ Ialah unsur dalam matriks Q Nyatakan, okey, nyatakan peringkat Lepas tu nyatakan kedudukan. Lepas tu nyatakan nilai X dan nilai Y. Ah, okay. Okay. So, matrix ni cukup-cukup senang. Okay. Bila kita tengok dalam kedudukan matrix. Okay. Mula-mula pelajar. Okay, kalau boleh cikgu zoomkan ni. Okay, cikgu zoomkan ni. Okay, cikgu zoomkan. Okay, cikgu susun dulu nombor kedudukan dia tengok cara dia okey pelajar yang dah mahir boleh teruskan kita akan susun 1 1 2 2 3 3 lepas tu kita susun lagi 1 1 1 2 2 2 ah itu susunan kita okey kita susun macam tu Mula-mula kita buat secara paksi X. Satu, satu, dua, dua, tiga, tiga. Okey. Lepas tu kita tengok soalan dia. Okey, kelas. Okey. Nyatakan peringkat matriks bagi Q. Okey. Respon ada jawab dua darat satu. Ada jawab tiga darat dua. Ada jawab dua darat tiga. Ha. Ah. Ada jawab tu. Dua puluh satu. Okey. Ah. Ha. So, peringkat matriks, okey peringkat matrix kita kena tengok yang cikgu bulat ni ha, nampak cikgu bulat ni peringkat matriks ni kita panggil peringkat okey peringkat 3 darab 2 okey okey betul bagus okey matriks 3 darab 2 okey bagus tahniah yang jawab betul yang uh, apa ni ada kesilapan tolong uh, ulang kaji balik ataupun tengok sikit lagi ramai pelajar dia jawab kesilapan pada 2 darab 3 lah jangan sama sekali ada buat 3 darab 2 tiba-tiba buat terus sama dengan 6 tak boleh okey tak boleh ha uh, okey next nyatakan kedudukan unsur negatif 2 unsur negatif 2 okey unsur negatif 2 ni ada kat sini okey ada kat sini negatif 2. Okey, negatif 2 ada kat situ. Okey, tolong nyatakan ke cikgu unsur negatif 2. Okey. 2 1. Okey, betul. Okey. Negatif 2, cara jawab, tengok cara jawab memang betul 2 1. Cara jawab macam ni eh. Tulis Q Q 2 1. Okey. Tulis Q21 sebab kita punya ni, kita punya ni adalah bentuk Qij. Nampak? Bentuk Qij. Okey, tulis Q21. Kalau dia kata matrix P, P, koma ataupun P huruf kecil 2, 1. Tapi semua sebab kita nak tulis penulisan um, kita apa nama ni cara penulisan betul lah. Okey. Okey, seterusnya. Jika Q, matrik Q tu sama dengan Okey, sama dengan 4X7 tambah Y517 Okey, nyatakan nilai X dan nilai Y Okey, nilai X dan nilai Y Okey, cikgu tulis kat sini eh Cikgu suka tulis besar-besar macam ni sebab Supaya awak nampak masa depan kan Okey, ini sebab kita buat ni melibatkan masa Masa depan kita, bukan saja saja program hari ni Okey, kita buat Sini 4, 3, negatif 2, 5 1, 7 Sama dengan dia bagi 4x 7 tambah y 5, 1, 7 okay. Yang ni kita cuba Samakan, kalau boleh calon tulis eh. Semua pelajar tulis, jangan terus congak eh. Cikgu tahu ada pelajar-pelajar yang hebat. Tapi kalau awak tak awak congak teruk, jalan kerja tak ada, jadi markah uh, markah hilanglah. Okey. Okey kelas, dalam masa uh, 60 saat cuba jawab x dan y. Okey. Oh, okey. Syazwi jawab X3. Okey, Paul tambik jawab X3, Y, M, M, M Mo, uh, jawab X3, Y5. Okey, kita tengok macam mana. Okey, tengok kelas. Okey, sini X, kedudukan X. Okey, kedudukan Y adalah di sini. Okey, uh, buat macam ni hebat-hebat sikit kan. Okey, kat situ. Itu kedudukan Y. Y. Okay. So kita tengok kat sini. Uh, X kat sini. X sama dengan 3. Dapat markah penuh. Okay. X sama dengan 3. And then satu lagi kat sini terus pergi ke sana. Negatif 2 sama dengan 7 tambah Y. Okay. So pindah sana Negatif 2 tolak 7 sama dengan Y So ok betul Hirumi ok Y sama dengan negatif 9 Ok tahniah pelajar Ok Majoriti pelajar jawab X 3 betul Dan tak semua pelajar jawab X Y tu betul Sebab ada yang jawab uh, Apa nama ni 5 Dan ada yang jawab sembilan. Dia mesti negatif sembilan. Okey, Faiz Rahim. Okey, bagus. Okey, next. Okey, cikgu bagi peluang awak jawab sekejap. Okey, boleh guna kertas conteng ataupun kertas-kertas yang saya edarkan ke seluruh KV. Okey. Saya bagi peluang awak jawab. Jawab dengan tenang dan hati-hati. Okey. Jangan tunggu pukul apa. Okey. Saya yakin pelajar-pelajar yang menyertai program hari ini insyaAllah didoakan dapat cemerlang dalam matematik DVM. Okey. Matematik adalah latihan. Latihan tu adalah matematik terbaik. Okey. Okey. Buat betul-betul eh. Sebab ini melibatkan masa depan. Ha, bukan saja-saja hari ini eh. Melibatkan masa depan. Okey. Hati-hati jawab V ya. Eh. Aa, v itu hati-hati. Hati-hati ada nombor setengah kat sini ni. Aa, ada nombor satu per dua kat situ. Okey, terima kasih Harish Varman. Okey, boleh cikgu. Arif Afizin Edis. Edits. Okey. Sharmila Jamari, okey betul yang tadi Tania, nombor satu betul. Rosman Fun, ha Rosman Fun, uh, U dapat setengah, satu per dua, V dapat sembilan. Okey, kita tengok lepas ni. Okey, Rosman Fun, kita tengok. Okey, cukup. Okey, tak boleh lama-lama kan sebab program kita sekejap je ni. Bukan satu hari eh, bukan sebulan eh, saat, uh, sekejap je, je ni eh. Okey, so cara nak jawab, cikgu lebih suka tekankan kepada cara nak jawab. Okey. Yang pertama tengok kedudukan uh, V V ada kat mana? V ada kat sini V ada, sama tempat kat sini Sama tempat kat sini Ah, Okey Itu kedudukan V 12 dan 3 Okey Cikgu turunkan terus Okey Kita boleh buat kat sini kelas Okey 3 Tambah Jangan lupa yang ni darab dengan 1 per 2 Darab satu per dua. Satu per dua darab dua belas. Kita dapat enam. So, sama dengan. Okay. Sama dengan a V. Haa. Ah, okay. Tiga. Maksudnya satu per dua darab dua belas dapat enam sama dengan V. Buat sistematik eh. Dapat jawapan yang bagus. So, oleh sebab itu V sama dengan sembilan. Okay. V sama dengan sembilan. Okay. Bagus. Okay. Cuba yang menarik. Okay. So kita tengok you. You ada kat sini. Awak kat mana? Awak kat mana? Okay you kat sini. Sama tempat dengan 4 Sama tempat dengan satu. Ah, itu position ataupun kedudukan you. Ah, kena tengok kedudukan dia. So cikgu buat kat sini. Empat tambah. Satu per dua darat U kita dapat satu per dua U Okey, sama dengan satu Ah, kat sini Okey, mengikut pengalaman cikgu Pelajar-pelajar college -pelajar vocational Bila melibatkan pecahan Dia agak huru-hara sedikit ah, Agak huru-hara sedikit Okey, tengok cara dia Okey, bawa ni ke sana Tembak ke sana Satu per dua U Sama dengan satu tolak empat Satu per dua U Sama dengan negatif tiga Okey. Negatif 3. Okey. So kat sini kita dapat 2 ni bahagi. 2 ni bahagi tembak pergi sana. U sama dengan negatif 6. Wah, Tania betul. Okey. Abang Din betul. Okey. Uh, Mushi Crush pun betul. Bagus, Tania. Okey. U sama dengan negatif 6. Mengikut pengalaman cikgu-cikgu awak sekali lah. Ramai pelajar silap di bahagian pecahan Sebab dia agak careless kat situ uh, Melakukan kesilapan lah Ingat eh, bahagi pergi sana jadi darab Okay, next Soalan ni Okay Okay, B Yay, okay bagus Okay Okey, tengok cari nilai X dan nilai Y jika, okey, jika, okey, um, dia bagi matriks 2 tu, okey, sama dengan 31, 29. Ah, okey. Macam mana kita nak cari nilai X dan, okey, oh, X dan Y. X dan Y. Okey. Ya ni cikgu cadangkan kamu jangan hafal sangat eh. Cikgu bagi teknik dan cik, uh, teknik ni pun dah pernah diberi oleh pensyarah-pensyarah kamu. Cikgu cuma ulang tayang sahaja. Okey, jom kita tengok teknik dia macam mana tak payah hafal eh. Ingatlah jangan hafal. Kalau hafal uh, maksudnya banyak benda lagi awak nak hafal, jarah, eh sejarah tak ada kan. Ha, uh, banyak benda lagi awak nak hafal kan. Okey, kita buat teknik pagar Teknik ni cikgu guna pakai sebagai inovasi cikgu dulu 2013 ke 2017 cikgu tak ingat uh, Yang mendapat perhatian daripada perihal uh, JPN Okay tengok cikgu guna warna hijau Okay Ni negatif 1 Sini X Sini Y Sini 3 ke atas ni 4, 7 4, 7 Double check Kukuk -kuk silap Okay Okay, double check. Intai sikit. Okay, nampak. Alright. Dia 31, 29. Okay, anak-anak pelajar KV seluruh Malaysia, Sabah, Sarawak dan Semenanjung. Okay, tengok pada skrin. Cikgu awak pun dah hajar. Okay. Satu darab negatif empat, cikgu dapat negatif empat. Tambah x darab 7 x darab 7 x darab 7 dapat 7 x okey bagus yang kedua cikgu guna warna purple y darab 4 3 darab 7 y darab 4 dapat 4 y okey 3 darab 7 dapat positif 21 ini hasil darab matriks kita ini hasil darab Matrix kita Okey Jangan lupa Okey Sama kan Wow Ugi dakwat Okey Sama dengan Matrix tadi berapa Cikgu buat macam ni terus 31 29 Nampak Okey Bagus anak-anak pelajar sekalian Dah cuba Okey Ambil yang ni ni Keluarkan daripada matrix Samakan dengan yang ni Okey. Lepas tu yang ni samakan dengan yang ni. Okey, tolong kira sekarang. Cikgu bagi masa 120 saat. Okey. Kira dapatkan nilai x dan nilai y untuk cikgu. Ha. Ah. Nilai x dan nilai y untuk cikgu. Azwan Azwan okey oh tak ada baca okey tak apa dapat 5 okey Aisyah okey Haris Nazmi x5 dapat tu X, 1 jangan x saja Syahmi Irsyad 5 5 dengan 2 okey bagus a uh, Ahruz 5 betul Zulaikha pun 5 betul M -M, mm hmm, more x5 y2 Syahmi Irsyad x5 y2 okey Oh, tiba-tiba dia jawab bakteria. Oh, baru sampai ni. <laughs> Okey. Uh, Akma Syakira X5Y7 X5Y7 Akma Syakira semak balik Y tu eh 5 dah betul Aziz ah, Ni macam kenal ni Haziq Hakim Y2 X5 Okay uh, Tiba-tiba seorang lagi stay down Eh Okay Alright Kita tengok Double check Okay, double check. Uh, negatif. Okay, negatif empat tambah. Wow, dia dah tak ikut arahan saya. Dia tiba-tiba jadi bentuk segi tiga. Okay, negatif empat tambah tujuh X sama dengan tiga puluh satu. Okay. Tujuh X sama dengan yang ni bawa ke sana. Tiga puluh satu tambah empat. 7X sama dengan 35. Okey, 7 dengan X adalah darab. Bila darab, bila darab, pergi sana akan jadi bahagilah. 35 bahagi dengan 7, kita dapat 5. Okey, kat sini kita dapat 5. So, next. Okey, cikgu guna warna purple. Okey, 4Y tambah 21 sama dengan 29. Empat Y sama dengan dua sembilan. Tembak ke sana. Okey, tolak dua puluh satu. So, empat Y sama dengan lapan. So, Y sama dengan empat dengan Y adalah darab. Lapan bahagi dengan empat, kita dapat dua. Okey. Uh, tahniah, Ifsyah dapat Y dua X lima, betul? Okey, Muhammad Haziq pun sama, X dua Y lima. Alphysian Addis. Okay. X2, Y5. Uh, X5, Y2. Okay. Uh, okay. Bagus. Penguasaan yang bagus. Okay. Dah betulkan aku masih kira. Bagus. Tahniah. Ada perubahan. Kamu dah betulkan. Dah sedar kesilapan. Mungkin ada kesilapan pengiraan kot. Okay. Yi Jing Yu. betul. X5, Y. Y2. Okay. Cukup matriks. Kita up lagi soalan. Yes, yang ni ha, Ni dah banyak kali cikgu-cikgu kamu bagi tahu ni kan Okey, cikgu besarkan Okey, yang ni Tengok skrin Rajah satu menunjukkan graf bagi suatu fungsi trigonometri ha. Okey, fungsi trigonometri Nyatakan amplitude dan nilai minimum Okey Cikgu bagi masa 2 minit Okey, nyatakan nilai amplitude Okey 2 minit daripada sekarang Okey Nyatakan nilai amplitude Dan nilai minimum Pelajar-pelajar uh, KV seluruh Malaysia Saya rasa dapat jawab ni eh. Dia sangat biasa dah dengar graf ni uh, Amplitude Anissa cuba jawab amplitude tiba-tiba dash or delete dah. Okay. Haziq Hakim. Amplitude 4 nilai minimum negatif 2. Okay. Kita semak lepas ni. Haziq Hakim. Emoh um, jawab um, 3 dengan negatif 2. Okay. 3 dengan negatif 2. Khairul Ikhwan jawab amplitude 4 minimum negatif 2. Okey. Okey. Cikgu respon pada jawapan. Tengok betul-betul. Sebab tu cikgu kata gunakan pembaris. Eh. Pembaris penentu permulaan dan pengakhiran kita punya ni. Okey. Awak tengok daripada paparan cikgu tu graf kita tu dia anjak ke atas kan satu unit satu unit kan dia anjak ke atas tu satu unit okey so amplitude amplitude ni adalah daripada sini sampai sini Ah ha, itu kita panggil m amplitude okey itu kita panggil amplitude so berapa nilai amplitude kat sini kita mesti buat okey wang fari jawab amplitude 2 minimum negatif 2 kita semak lepas ni eh okey So amplitude pada paparan cikgu sekarang ni adalah empat mesti ditolak dengan satu. Okey, empat mesti ditolak dengan satu. Nilai amplitude dia adalah tiga. Amplitude adalah tiga. Nilai minimum, nilai minimum. Okey, nilai minimum yang paling bawah sekali ni, paling bawah sekali ni adalah Okey, paling bawah sekali ni adalah negatif dua. Ah, tahniah kepada pelajar-pelajar telah cuba amplitude 3 dan satu lagi uh, nilai minimum adalah negatif negatif 2. Okey. Boleh eh? Uh, kalau nak tanya boleh tanya dekat tuan nanti uh, uh, kita punya moderator akan aju soalan dekat saya. Okey. Cikgu buat juga putu-putu ni supaya awak nampak. Ah, okey. Kat situ. Okey, Ingat eh pelajar-pelajar sekalian kalau awak jawab macam saya ni awak tak dapat markah penuh. Kenapa kenapa cikgu? Sebab saya jawab di ruang soalan. Kamu kena jawab di ruang jawapan. Ha, itu nak kena bagi tahulah. Okey tolong jawab dekat sini ni. Okey. Amplitude adalah 3. Nilai minimum adalah negatif 2. Ha, okay okey. Tolong jawab di ruang jawapan. Okey. Kenapa tolak? Laila Akilah tanya kenapa tolak? Okey, kenapa tolak? Okey, cikgu terangkan kenapa tolak. Okey. Sebab kalau graf original kita. Okey, cikgu terpaksa menggunakan macam ni eh. Tengok pada skrin. Okey, sekejap eh. Dia slow sikit ni. Eh. Okey. Kalau cikgu guna original. Original kat sini tau. Original kat sini. Okey, original kat sini. Dia akan naik macam ni. Sekejap. Uh, ni original macam ni. Uh, tak cantik lah pula lu kita ketar-ketar kat sini. Okay. Ah uh, dia macam ni dia berhenti kat sini. Ah uh, original tu warna merah. Ah uh, wow, okey boleh lah tu kan teka-teka sebab saya guna ni pen ni. Ah uh, tu original dia macam tu lah. Sebab original mesti mula kat kosong lah kalau graf sini. Tapi dia anjak naik ke sini. Okay, tu yang kita kena ambil bermula kat sini. Okay, maksimum dia kat sini. So, kena tolak. Empat tolak dengan satu. Okay, harap jelas eh. Uh, tadi, nak tanya tadi. Okay, next. Okay. Hati-hati kat sini. Sehingga 180 sahaja. Okay. Dua minit daripada sekarang. Jawab Berdasarkan gerah di atas, nyatakan kiraan, uh, sorry, kitaran. Lepas tu, yang kedua, nyatakan fungsi bagi gerah tersebut. Uh, fungsi bagi gerah tersebut. <coughs> Okey, HZQ jawab apa ni? Apa ni? Faham. Okey. Melsi Melinda jawab kitaran 2. Siti Zulaika jawab kitaran 2. Solihin 3 jawab kitaran 2. Mo jawab I. Yang pertama 4. Yang kedua tangent. Tiba-tiba tangent saja. Okey. Hafiz Edits, kitaran 2. Okey. Faiz Rahim kitaran 2. Okey bagus memang bagus memang sangat faham okey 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 bagus majoriti pelajar boleh buat dah faham graf tangen oh ada uh, mushi crunch uh, kitaran dia tak uh, infinity tak ada okey yang infinity adalah mungkin maksimum ataupun minimum ha uh. Okey. Okey pelajar, tengok pada skrin, okey. Rajah 2 menunjukkan graf suatu fungsi trigonometri. Okey, seperti mana awak tahu ini adalah graf tangen. Okey, graf tangen sebab dia ada putus-putus macam tu. Lepas tu, dia bagi graf tu kosong hingga 180 darjah sahaja. Okey, standard graf kita, standard graf kita, okey. Kalau kat sini 90, 180, 270, kat sini 360. Okey, cikgu buat dulu kat sini supaya kamu, ingat balik ini adalah uh, yang putus-putus tu sini kosong. Okey, cikgu buat kat sini. Ini naik atas, ini turun bawah, ini turun bawah. Ini graf standard ataupun graf am bagi Uh, apa nama ni tangent uh, bagi tangent okey so kat sini ni oh kenapa dia terlebih ni okey tak apa ni kosong eh okey so awak tengok kat sini ni tengok ni 360 ni 180 tapi dia ada dua so kat sini ni kitaran dia adalah dua okey betul nyatakan fungsi okey paul tambik jawab Y sama dengan tangent x. Okey, kalau y sama dengan tangent x, y sama dengan tangent x, kamu cuma dapat satu markah aja. Okey, ni kita dua markah. Okey, kena tengok. Okey, betul. Kitaran dua majority bagus. Dapat, dapat jawab kitaran dua. Okey, yang kedua, fungsi ni awak kena jawab y sama dengan tangent. Kalau awak jawab tangent x saja, awak cuma dapat satu markah sahaja pelajar pelajar. So untuk yang ni awak tengok. Okey, kat sini 90. Kat sini 180. Dia berapa kali ganda? Okey, daripada asal. Dia 2 kali ganda. So, kat sini kamu kena jawab. Okey, tangent 2X. Okey. Tangent 2X. Okey. Okey, bagus. Betul. Y sama dengan tangent 2X. Okey, tulis kat sini. Kitaran 2 satu lagi Y sama dengan tangent 2X Cikgu saya terjawab Y sama dengan tangent X Satu markah Memang dapat tu Tangent ada tangent ada X Dapat markah Cikgu saya jawab Y sama dengan tangent Tak boleh sebab itu bukan fungsi lagi Mesti ada huruf X Y sama dengan tangent X ha. Faham semua pelajar-pelajar KV seluruh Malaysia Semenanjung dan Sabah Sarawak Faham eh Okey bagus Okay. Okey, kita pergi seterusnya. Okey. Ah uh, ni. Okey, masih tajuk trigonometri. Lepas ni kita akan masuk nombor apa nama ni? Nombor nombor kompleks. Okey. Okey, Hazmi tanya. Sorry saya baru baca eh. Uh, macam mana nak tahu kitaran okey macam mana nak tahu kitaran okey macam mana nak tahu kitaran okey so kita tengok kalau kita buat sampai ni standard sampai 360 kan Okay ni standard sampai 360 Tapi yang ni separuh sampai uh, 180 je Jadi kita kalau nak tahu sampai 360 So kita kena buat sini sampai 360 Okay So kita akan nampak dia punya pola tu Menghampiri Ataupun memang kena pada dua Kitaran Sini satu Sampai sini satu kitaran Kejap cikgu guna warna merah Ini kita panggil satu kitaran eh pelajar Uh, itu kita panggil satu kitaran. Sebab kita dapat yang tu dia bagi dia bagi sampai 180. Okey sampai 180. Kalau uh, uh, kita punya tu sampai 360 kita akan nampak itu akan menunjukkan dua kitaran. Ini dia bagi sampai 180. Okey. Boleh? So kalau nak sampai 360, cikgu guna warna hijau ni, kita akan buat lagi sekali satu kat sini, lepas tu kat sini, kat sini. Yang warna hijau tu kita akan dapat dua kitaran. Okay, insyaAllah boleh. Nanti nak jelas mungkin boleh tanya balik cikgu awak. Okay, sebab gerah tangent ni uh, kita kena tengok betul-betul. Okay, kalau gerah kos kita nampak terus selang seli dia macam mana. Okay, harap-harap jelas. Okay, kelas. Kita tengok yang ni. Okay, maaf kalau terlampau laju sebab cikgu pun kejar masa ni. Okay. Pada paksi di ruang jawapan, lakarkan graf fungsi. Bagi Y sama dengan 1 tambah 3 sin 2X untuk X tu berada di antara 0 hingga 2 pi. Okey, cikgu nak bagi penekanan kat sini sebab dia bagi kat sini ni adalah dalam bentuk pi. Hati-hati. Dia bagi dalam bentuk pi. Okey. Okey, dia bagi dalam bentuk pi. So kalau awak tengok nota awak, kalau soalan tu dia bagi syarat berada di antara kosong hingga 2 pi, paksi x ni, paksi x sini semua dalam bentuk pi. Kalau awak tengok nota awak lah, kertas penerangan yang diberikan oleh uh, pensyarah-pensyarah kamu. Okey. Boleh eh? Syarat faham? Mesti dalam bentuk pi. Lepas tu pelajar biasa pelajar saya lah tanya, "Cikgu, saya tak hafal lah. Cikgu saya tak hafal lah pi ni." Ah, uh, okey, ni cikgu bagi teknik Okay. Macam mana nak letak pi? Okay. Kalau yang ni ni, ni dengan betul-betul ya eh, pelajar. 2x. Okay. 2 tengok pada screen. Okay. 2x. Cikgu letak je kat sini ya eh, supaya kamu nampak. 2x sama dengan 90. X sama dengan 90 bahagi 2. Kita dapat 45. Nanti pelajar-pelajar sekalian kita akan buat gandaan 45. Okey, gandaan 45. Okey, ni memerlukan peneliti yang sangat tinggi eh. Kalau kamu tak jelas, tolong respon. Okey, gandaan 45. Uh, cikgu buat kat sini eh. Uh, sebab cikgu tunjuk kat cikgu, sekolah cikgu macam ni. Jadi cikgu nak share dengan pelajar-pelajar seluruh Malaysia ni. Cikgu buat kat sini. Sebenarnya jadual ni tak perlu tunjuk. Tapi cikgu tunjuk juga sebab supaya kamu faham. Macam mana cikgu nak lakar ni. x y kosong empat lima sikit je ni tak banyak 90 135 180 uh, 225 uh, 270 Lepas tu uh, 315 Last kali tak, tak muat 360 Okey Okey, sepatutnya nilai-nilai ni kalau kita tengok, okey, kita cuba tekan kalkulator. Okey, kelas cuba tekan kalkulator, tekan kalkulator, tekan 1 tambah tekan 3. Okey. 1 tambah tekan 3. Okey, 1 tambah tekan 3, tekan sin bracket okey. Dua darab kosong Mula-mula kosong kan Aa. Kejap eh cikgu nak tunjukkan ke... Aa, Semua boleh ke? Boleh eh Okay Kat sini Kat sini satu Oh sorry besar sangat Okay, kat sini 1 Okay, kat sini 4 Okay, kenapa cikgu tunjuk macam ni tau Sebab kalau pelajar terulakar Nanti tak dapat markah yang banyak Okay, ni pengalaman cikgu Dan pengalaman cikgu-cikgu awak yang lain ni Okay, 4 kat sini 1 kat sini Negatif 2 Okay, tekan ni eh Tekan kalkulator dengan ni eh Negatif 2 uh, Sini 1 balik Okey, lepas tu dia jadi 4, 1, negatif 2 dan berapa tadi? Dan 1 kat sini. Ha. Okey, boleh eh? Boleh kot ni, insyaAllah boleh. Okey, ha. harap semua boleh eh? Ada nak respon, ada nak tanya macam mana cikgu dapat 1, 4, 1, negatif 2 semua tu? Boleh respon? Okey, boleh. Semua boleh. Okey. So, kat sini, Okey, yang cikgu cerita tadi pi kan? Okey, pi. Seperti mana awak tahu, 2 pi adalah 360. Pi adalah 180. Okey, pi itu adalah 180. Kita bahagi kepada empat bahagian ni kan? Kita bahagi kepada empat bahagian. Ini uh, kosong. Ini kosong. 1 per 4 pi. Okey. Uh, 1 per 4 pi ni 2 per 4 pi Okey 2 per 4 pi ataupun 1 per 2 pi nampak tak dia buat tak payah hafal tu cikgu kata tak payah hafal ha, 1 per 4, 2 per 4, 3 per 4, 4 per 4 Okey Okey 5 per 4 pi 6 per 4 pi 7 per 4 pi 8 per 4 pi Itulah jadi 2 pi ha, nak bagi tahu macam tu lah tu cikgu bagi tahu jangan hafal pi tu Okey So boleh letak masing-masing Jom kita buat Okay kosong Wow besarnya Okay Kat sini kosong Okay um, 1 per 4 pi 1 per 2 pi Agak-agak eh Tapi betul lah eh? 3 per 4 pi Ataupun letak pi Okey. 5 per 4 pi. 6 per 4 pi. Ataupun 3 per 2 pi. 7 per 4, 4 pi. Kat sini akan jadi 2 pi. Paling tinggi adalah 4. Okey. 1, 2, 3, 4. Okey paling rendah negatif satu, negatif satu. Ha. Nanti kamu buatlah perlahan-lahan. Kenapa cikgu tunjuk macam ni? Sebab kalau pelajar lakar teruh memang confirm tak tepat pada nilai dia. Ingat eh, ini teknik cikgu bagi ni, majoriti pelajar dapat jawab dengan baik ni. Sebab uh, dia tahu kedudukan nilai tu. Ha, uh, okay. Kosong satu kat sini, buat besar sikit kan. Empat kat sini, Okey, satu kat sini, negatif satu kat sini. Kalau pi, satu. Sini berapa? Empat, naik empat. Tak apa, tak cantik. Tapi yang penting kita dapat nilai ni. Enam per empat pi. Kat sini turun, kat sini naik. Ah, Jadi cikgu guna warna purple. Okey, agak-agak jadi eh. Sebab gerah ni sebab cikgu buat pada komputer. Kalau kita gerah, kalau kata keras senang. Okey, cikgu cuba eh. Boleh eh? Boleh lah tu. Sengit-sengit sikit nanti aja eh. <laughs> Okey, boleh lah tu eh. Inilah kita panggil lakaran. Inilah kita panggil lakaran. Boleh eh? Uh, ada pelajar tanya, cikgu saya tak nak tulis macam cikgu. Saya nak tulis 2 pi dengan pi je. Boleh? Tapi ada adalah mesti ada sengat-sengat ni. Ah uh, boleh juga. Yang penting bertepat awak punya tu. Ha. Uh. Okey. Ini adalah graf sin. Okey, graf sin. Okey, macam mana pemeriksa tengok? Macam mana cikgu kamu tengok? Yang pertama bentuk. Bentuk macam sin. Okey, ada sin. Okey, satu markah. Lepas tu ada kitaran dua. Okey, satu, dua. Okey, ada dua kitaran. Okey, ada dua kitaran. Okey, kitaran. Ada kitaran. Ada dua, dapat satu markah kita tan dah silap. Kitaran, kita run. Kita run. Okey. Yang ketiga, dia lalu dekat sini. Mesti lalu dekat satu ni. Ha, lalu dekat satu. Okey. Lalu dekat satu ni, awak dapat lagi satu markah. Okey. Awak dapat lagi satu markah. Okey. Paksi semua tu betul lah. Kena paksi ni kena betul lah. X, Y tu kena betul. Dapat satu markah. So, awak dapat. Awak dapat lima. Sorry, empat. Sebab ada lagi satu soalan dia ni kan. Nyatakan nilai nilai minimum. Nyatakan nilai minimum. Okay. Oh, pi make D. Hebat. Tiba-tiba keluar pi make D. Okay. Alright. Ingat eh. Calung kena tengok julat pada soalan ni. Kosong hingga dua pi wajib gunakan pi lah. Ha, mesti gunakan pi. Cikgu tunjuk kat sini supaya pelajar tahu. Apa, kenapa ada yang pelajar hafal? Pi per dua, dua pi tu tak payah. Sebab satu, dia bagi pada empat bahagian. Sebab dua x tadi kan? Okey. Okey, kelas. Nyatakan nilai minimum paling kecil. Pau tambik jawab negatif dua. Mel si Melinda negatif dua. Ha, Afizin Edis tanya saya tak nampak tadi. Okey saya scroll down balik. Okey, tak apa. Kita terlepas. Okey, Afizin Edis negatif satu. Okey. So kat sini nilai uh, minimum dia adalah negatif 1 So nilai minimum adalah negatif 1 Okey, bagus. Negatif satu. Oh sorry, negatif 2. Oh, cikgu buat ni negatif 1 kan? Negatif 2, negatif 2. Sorry, sorry. Saya guna lepas pandang tadi. Negatif 2. Okey, bagus. Negatif 2. Okey, minta maaf ada teknikal tadi. Okey, next. Abilah yang tu graf. Okey, ni ha yang ni yang pelajar-pelajar KV seluruh Malaysia, Sabah Sarawak, Semenanjung suka ni kan. Ini bab apa ni? Bab nombor kompleks. Okey, betul cikgu dah betulkan negatif 2. Sorry cikgu silap tadi. Okey, negatif 2 Okey, nombor kompleks Okey, cikgu tulis nota Nota yang pertama I kuasa 2 adalah negatif 1 Ini nota pertama I adalah punca kuasa 2 negatif 1 Okey Okey, yang ni biasa pelajar jawab dengan cepat je Sebab uh, dia dah faham sangat Nombor nyata dengan nombor nombor kompleks. Nombor nyata dan nombor nombor kompleks. Okey. Nyatakan 5 tolak set ataupun punca kuasa 2 negatif 64 dalam bentuk Z tambah BI. Z tambah BI. Z BI. Yang kedua, ungkapkan, ungkapkan negatif -289 dalam bentuk khayalan. Ah dalam bentuk khayalan. Ah uh, okey. Mifzal Najmi jawab 5 8i. Okey, seterusnya siapa lagi jawab? Cikgu tak dapat baca lagi. Okey. Siti Zulaika pun jawab 5 8i. Kita tengok lepas ni. Okey. Okey, Anissa jawab Z sama dengan 5 tolak 8i. Okey. Azfa, Azfa 5 tolak 8i. Okey. Okey, bagus. Majority jawab 5 uh, tolak 8i. Okey, kenapa nak bagi tahu kenapa 8i? Ingat, guna kalkulator pun boleh tetapi okey. Ash Ashfan, okey. Betul. Moshi pun betul. Okey. So kat sini 5 Tulis tulis 5 Tulis tulis 5 Okay Lepas tu Punca kuasa 2 Okay ni tolak Okay tolak Kalau tekan kalkulator uh, uh Kalkulator dah, tak dapat lah kan Kita tekan je kalkulator dengan menggunakan square root 94 Dapat 8 So terus tulis 8 I. Uh, okay terbaik Okay Memang terbaik semua pelajar dalam ni Okay Dan seluruh Malaysia punca kuasa 2. Okey. Next B2. Oh sorry A2. Ungkapkan negatif punca kuasa 2 negatif 289 dalam bentuk khayalan. Okey, macam mana kita nak tentukan nilai dia? Okey, dalam bentuk khayalan. Oh hebat. Radin Aziz jawab 17i, Muhammad Razik jawab 17i, Baritz Z perlu letak ke? Okey. Kamu letak, cikgu bagi markah, tak letak pun kita bagi markah. Sebab dah memang dalam bentuk A tambah BI. Okey, boleh? Kita bagi dua-dua. Okey. Pelajar letak Z pun kita bagi betul, tak letak Z pun kita bagi betul. Tetapi mesti ada A tambah BI lah. Ha, maksudnya cikgu bagi tahu 5 tambah 5 tolak 8 I. Itu kena ada lah. Ha. Okey, majoriti bagus. Terbaik pelajar-pelajar KV. Okey. Yang ni yang kedua, majoriti jawab 17i terbaik okey ha uh, okey okey i7 intel ho oh, hebat awak punya okey hero intel tiba-tiba i7 okey terbaik saya gudakan semua cemerlang okey next ringkaskan i kuasa 21 cikgu buat kat sini eh i kuasa 21 okey tolong buat 60 saat daripada sekarang Aishina jawab I negatif I Anissa jawab I Mifzal Najmi jawab negatif 1 Siti Zulaika negatif I Salina I Ahmad Daniel Apa benda macam kena je Okay dia kena dia jumpa kawan dia lain ni eh Okay Nur Rashid negatif I negative, I Baris negatif I Siti Nafizah negatif I Kita tengok macam mana Okay sama je macam cikgu ajar Okay basic mesti pelajar Pelajar kena tengok Pelajar kena tengok kat sini I kuasa 2 kat dalam Okay, I kuasa 2 Okay, hampir-hampir dengan 21 ialah 20 So kat sini kita akan buat I kuasa darab dengan 10 lah I uh, kuasa 2 maksudnya I kuasa 20 Darab dengan I kuasa 1 Sebab tu nak jadi 21 tu Okay, hati-hati kat sini So I kat sini I kuasa 2 adalah negatif 1 kuasa 10. Okey. Darab dengan I. Negatif 1 kuasa 10 darab dengan I. So hati-hati kat sini kelas. Pelajar. Ini adalah kuasa genap. Okey. Itu adalah kuasa genap. Bila tekan kalkulator. Bila tekan kalkulator. Mesti tekan kurungan. Jangan buat negatif 1 kuasa 10 terus. Mesti tekan kurungan. Okey, mesti tekan bracket negatif 1 baru buat kuasa 10. So, kita dapat 1. Positif 1, 1 darah I, kita dapat I. Ada? Tak faham? Boleh tanya, boleh respon. Okey, I. Najmudin Aziz, I. Okey. Ingat eh, negatif 1 kuasa 10 adalah 1. Okey, kalau awak tekan kalkulator dapat negatif 1, maksudnya awak tak buat kurungan pada kalkulator tu. Ha, itu yang majoriti pelajar silap lah. Okey, oh, manusia buat kesilapan. Betul lah, ini kita nak tegur. Saya harap awak cemerlang. Memang terbaik, Anu eh, Rashid. Okey, okay, dapat. Alright, next. Okey, ringkaskan lagi yang ini ni. Nombor 6. Nombor 6 Apa jadi kalau tak letak kurungan Kalau tak letak kurungan Awak guna kalkulator Negatif uh, 1 kuasa 10 akan jadi negatif Yang akan jawab pada yang negatif 1 Sebab tu efek dia Okay uh. Alfi izin eh Ingat eh Mesti letak kurungan Sebab kita pun kira dalam bentuk kurungan uh. Alright Oh, syntax error tu. Make error, make error itu biasa eh. Tahu-tahu make error, tahu-tahu make error. Okay. Cikgu, kalau I51 macam mana cikgu? Yang mana ni awak jawab ni? I51 dia ni Huzairi. I51 yang mana awak jawab ni? Salina negatif lapan. Amat Mujahid lapan. Mushi-mushi. Oh tak dapat lagi. Oh tak jam sekejap. Okey Kak nak, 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 habis dah ni. Okey nak habis dah ni. <laughs> okey. Razik lapan. Okey Remy Johara. Wow ada era kat sini eh. Johara okey. lapan uh, Remy. Nama dia Remy betul eh. Okey bagus. Tahniah Remy. Okay Okey picky Pluto. Okey. Parva Subra 8, 8, 8, 8, 8. Okey, tengok, tengok, tengok betul-betul kelas, tengok betul-betul pelajar-pelajar cemerlang seluruh Malaysia, KV seluruh Malaysia. Okey, tengok screen. Okey, negatif. Okey, cikgu buat macam ni. Oh, tak nak lah cikgu guna warna hitamlah supaya menarik. Mana warna hitam cikgu? Okey. Negatif bracket. Okey, letak i kuasa 2 wajib kat situ eh. Okey. Jadi 12 ni i kuasa 2 darab 2 ni 6 darab 2. Okey dapat 12. Okey. Darab 8, okey. i wajib basic memang kena letak mengasah dia kena letak i kuasa 2 dulu. i kuasa 2, i kuasa 2, i kuasa 2 kita dapat 15. Okey, 5 darab 2 kita dapat 15. Ah ha, 2 30. 5 darab 2 dapat 30. So kita semak bracket negatif 1 kuasa darab 8 bracket negatif 1 kuasa 15. Ah. Nak tekan kalkulator, tekan je macam cikgu buat tu. Confirm betul buat kurungan itu tips dia kan. Sebab awak tak banyak soalan dalam uh, uh, final ni. Tu kena betul, kena buat betul-betul dapat. Dapat lapan. Tahniah. Okay. Ha. Ah. Tahniah. Negatif, depan ni negatif satu. Belakang tu negatif lapan. So negatif satu, negatif lapan dapat lapan. Okay. Ingat eh, kuasa genap positif, kuasa ganjil negatif. Ha. Tapi kalau sekolah cikgu kadang-kadang pelajar tak ingat. Dia, guna, dia suka guna kalkulator direct. Dia percaya kalkulator lagi. Ha, 8. Okay. Tahniah. Okay, next. Okay, tolong buat yang ni ni. Okay, dalam bentuk 3 Q tolak P. Okey, tolong buat pendarapan sekarang. Yang ni cikgu bagi masa 3 minit. Okey, Mujahid dah jawab. Ahmad Mujahid dah jawab. 6 tambah 5 I. Kita akan check lepas ni. dia awak nak mudah uh, kuasa ni ingat genap ganje je ha, nombor tu kalau boleh bagi dengan dua tepat ha, okey lah tu ha, kalau tak boleh dapat tiga belas contoh kan kena ada I lah kat belakang paling dekat dengan tiga belas adalah dua belas ha, itu je konsep dia nanti cuba tanya balik uh, cikgu awak dalam PDPR uh, kontak je cikgu awak nanti whatsapp je nanti dia orang akan terangkan okey Okey, pelajar-pelajar sekalian tengok nak dapat markah satu. Okey, markah satu ni pelajar mesti buat tiga bracket Q. Q, sembilan tolak tujuh I. Okey, tolak bracket P. P adalah lima tambah empat I. Empat I. Lima tambah empat I. Okey. So darab macam biasa Gunakan kehebatan matematik kamu Ok 27 Ok Tolak 21i Ok 21i Ok ni hati-hati Kena tolak 5 Tolak 4i Ok Jom kita tengok Okey, 27 5, okey. Okey, Wan Faris jawab. Okey, betul. Betul ke? Wan Faris tolong betulkan a uh, 17 tujuh -17 i tu tak berapa tepat. Okey, 17 i tak berapa tepat. Okey. Sebab mesti pelajar tu terbuat tambah 4 i tu sebab operasi kat sini ni sangat bahaya ni. Nampak? Ada negatif 5 negatif 4I Pelajar ramai careless di situ 27 tolak uh, 5 kita dapat 22 Negatif 21I tolak uh, tolak 4I Dapat negatif 25I uh, 25I Boleh? Okey 22 tolak 25I Muhammad Razik, Tania, Najmudin, uh, tengok baik, uh, tengok betul-betul yang bahagian I tu. Mifzal betul, Akmal Shakira betul. Okey, Rishal. okey, Messi Melinda pun betul, Tania, Najmudin betul. Okey, Akmal Shakira pun betul. Okey, yang dapat 17 tu uh, biasa dah, memang biasa cikgu-cikgu uh, kamu pun dapat macam tu jawapan sebab pelajar ada kesilapan di sini. Sebab dia buat tambah empat I. Sebab dia terlupa operasi di luar kurungan adalah tolak. Ah. Uh, mushi Crunch, back balik buka dua puluh satu I tu. <laughs> okay. Ada, ada terlupa tu. Okay. Alright. Buka kurungan memang kena tukar operasi. Ya. Yeah buka kurungan memang kena tukar operasi. Ini adalah uh, algebra semasa kamu PT3 dulu. Masa tingkatan 2, pengembangan dan perfakturan. Uh, bila buka kurungan, tukar operasi dengan syarat kat depan tu kalau negatif lah. Kalau positif dia tak ada apa-apa efek dalam tu. Kalau dua, semua positif. Kalau ada negatif memang akan dia ada efek. Okay, Moshi Crush betul. Okay. Habis bahagian A, mungkin kita pergi satu soalan bahagian B. Okey, kita buat yang pelajar suka. Bahagian B ni kita akan ada tiga topik tapi kita jawab dua yang awak minat. Biasa pelajar akan jawab matriks dan nombor kompleks. Itulah biasanya lah. Uh, graf kadang-kadang ada yang buat, kadang-kadang ada yang tinggal lah. Okey, tak apa. Tapi padahal graf tu markah cukup-cukup banyak. Kalau depan positif, yang belakang jadi negatif. Uh, betul? Macam mana ni? Kalau depan positif Yang belakang jadi negatif lah ke cikgu? Ha, betul lah ha, Kalau belakang depan positif Dia gini ha, Okay nak kena tunjuk ni Contoh lah cikgu tunjukkan ha, Ni sebab mungkin ada keliru kan Contoh cikgu buatkan Kat sini ha, Berapa tadi? Um, Contohlah kat sini kan 5 Tolak 4I kan ha, Contohlah cikgu nak buka kurungan kan Ni contoh eh. Okay. Ni darab ni dapat negatif 5 Ni darab ni Negatif-negatif akan jadi positif Akan jadi 4I okay. Itu situasi pertama Situasi kedua Kalau kat sini uh, Katakan uh, Satu lah kan Ataupun cikgu tak nak buat satu lah Kita buat uh, dua uh, Lima tolak 4I Contohlah kan Ini dua ni positif Dia takkan ada efek jadi 10. Positif negatif akan jadi negatif 8i. Ah, Agak-agak boleh kot. Ha, ah, okay. ha, ah, ingat eh, kalau ada operasi kat sini ni kena hati-hati. Ha, -hati. ah, okay. Alright. Mungkin yang terakhir um, sampai, kita sampai kurang 12 eh? Nanti. Ha, ya. Yeah. Okay, okay. okay. okay, okay, okay. Mungkin yang ter... Okey. Macam mana cikgu Syahda? Okey. Uh, boleh sampai pukul 12 lebih pun boleh sikit lah. Okey. Okey. Kita pergi yang ni. Okey pelajar nampak operasi. Yang ni bila yang ni memang akan dapat satu soalan 10 markah. Hmm. Okey. Tolong jawab kalau tak nampak, cikgu besarkan skrin. Majoriti pelajar cemerlang dah hebat-hebat. Cikgu doakan semua hari ini. Ni. Cikgu Faiz, boleh sampai okay. 12.30 setengah pun boleh. Ah, okey okey okay. Tengok soalan <laughs> dulu macam ni. Okey okey. Okey okay. <laughs> okay, okey, kita tengok soalan ni. Okey. Okey okey. Okay. okay, okay. Okey harap semua pelajar jawab dulu Cuba jawab Ho oh, hebat Syarmila Jamari X3Y4 Nanti kita semak Best juga baca cek awak ni kan Macam ada kawan-kawan dalam kelas je <laughs> Okey Mesti awak dah kenal semua ni kan Bagus Okey X3Y4 Okey, yang tolong cuba. Okey, ah Syarmila X3 Y4 kita ni ah. Okey. Ah Nisa pun sama X3 Y4. fazrina izani yang last kali ni yang mana ni cikgu pun tak tak berasa soalan last ke ke su subjek lain <laughs> okey Okey kelas kita semak kita semak uh, dia punya ni okey dia bagi tahu d d tambah e d tambah e awak kena pegang yang tu eh d tambah e okey adalah sama dengan 8 negatif 1 negatif 5 13 okey hai Huda jawab uh, x3y4 Haikal jawab 34 x3y4 Paul tambah x3y4 um, Nur Sabrina X3 Y4 Ashraf Aiman X3 Y4 Okay, so kita akan tengok Okay, untuk tidak careless Pelajar-pelajar uh, kalau boleh cikgu cadangkan Okay, untuk dapat markah yang baik Ikut je arahan soalan tu X3Y4 Maksudnya Macam mana kamu dapat D tambah E Kita tulis dulu Macam ni 2X Tolak 1 Negatif 3 Negatif 12 5 Tambah Y Okey Tambah E E ha, Maksudnya X 2 7 Y Okey Sama dengan Okey Kat sini Okey 8, negatif 1, negatif 5, 13. Ah. Okey, Syazwi Isa betul. Okey, Tania. Haida Johani. Okey. Okey, so... So kita tengok kat sini, okey kedudukan x kedudukan x kedudukan x adalah di sini di sini dan di sini ha itu kedudukan x ha yang ada kedudukan x yang ada kedudukan y di sini di sini dan di sini ha kalau boleh conteng je pada kertas soalan awak tu buat je macam ni okey confirm insyaallah tak ada kesilapan yang berlaku Okey. Okey, tengok. Pada jalan kerja yang ditunjukkan oleh pelajar sama tak dengan cikgu. Okey. Kat sini kita akan buat 2x tolak 1 tambah x sama dengan 8. Okey, kat sini kamu akan dapat satu markah sebab menunjukkan persamaan linear macam ni. Okey, x tambah x kita dapat 3x sama dengan yang ni bawa sana jadi 8 tambah 1. 3x sama dengan 9. And then x sama dengan 9 bahagi 3 kita dapat 3. Okey, Taniah yang jawab 3. Okey. Okey. Yang kedua. Yang kedua, y. Okey. 5 tambah y tambah y sama dengan 13. Okey. Bawah tambah 13. So, 5 tambah 2y sama dengan 13. Sebab cikgu paling risau sebab ada pernah cikgu jumpa 5 tambah uh, y tambah y jadi y kuasa 2. Tiba-tiba kan? Tiba je tiba y kuasa 2. Okey. Y, okey 2y sama dengan pindah sana 13 tolak 5 Okey, 13 tolak 5. So, 2Y sama dengan 8. Y sama dengan 8 bahagi 2. So, kita dapat 4. Okey, tahniah eh. Tahniah sebab semua betul. Okey, majoriti betul. Uh, ah, tahniah. Cikgu sangat suka sebab kamu dapat jawab dengan baik. Uh, ah, hebat kan? Okey, semua dapat Y4 dan X, X3. Okey, boleh eh? Alright. Kita pergi soalan bawah. Okey, untuk dapat 5 lagi markah terbaik semua. Okey. Okey, yang ni. Kena buktikan. Ah. Kena buktikan. Ah, mengikut pengalaman cikgu-cikgu awak dan saya sendiri, pelajar hilang markah di sini. Ah belajar hilang markah. Kenapa hilang markah? Sebab cara dia buat tu uh, tidak menggambarkan keedah pembuktian. Uh, pembuktian. Okey kelas. Tolong cikgu sekarang ni buktikan. Okey kita ambil yang sebelah kiri sama sebelah kanan ni. Tolong ambil yang ni ni. B tambah C dulu kira. Okey kira B tambah C. Okay, kira b tambah c, ha, kira b tambah c dulu. Okay, kira b tambah tambah c. Okey B tambah C okey cikgu kena tunjuk kenapa tahu sebab markah yang awak buat tu jalan kerja yang awak buat tu menunjukkan markah yang akan diberi oleh uh, pemeriksa ataupun oleh pensyarah kamu B tambah C tunjuk kat cikgu kamu B tambah C negatif -2 5 0 6 okey tambah okey -1 negatif -4 okey 2 9. Okey, sama dengan kat sini kita dapat negatif 3. Sini 1. Okey, negatif 3, 1. Sini 2. Sini 15. Okey. Okey, bagus. Haika cuba. Tak apa, awak jawab straight. Cikgu baca. Cikgu akan baca secara zigzag. Okey. Okey, negatif 3, 1, 2, 15. Okey, terbaik. Okey. Seterusnya kita akan buat Yang ni ni kita darab dengan A Tunjukkan dekat cikgu kamu Okey yang hasil tambah B tambah C tu Hasil tambah B tambah C tu adalah uh, Kita kena darab uh, dengan A Okey cikgu buat kat sini Cikgu guna warna merah Okey Okey Negatif 3, 1, 2, 15 Satu lagi A kita tadi. Satu, uh, negatif tiga, kosong, empat uh, Yang ni pelajar agak-agak akan meninggalkan kertas Sebab macam serabut sangat Tapi tak, benda ni simple sahaja Guna kaedah macam ni Okay, kita buat yang pertama Okay, kita buat yang pertama 1 darab negatif 3 kita dapat negatif 3. Kosong darab 1 kita dapat kosong. Beres. Yang pertama. Okey. Cikgu guna warna apa lagi? Warna apa lagi? Warna-warna kehidupan. Okey. Okey. Negatif 3 darab negatif 3 dapat positif 9. Okey. 1 darab 4 kita dapat 4. Okey. Okey. Terpulang nak guna kaedah mana, janji awak dapat eh. Okey. So, yang bawah pun samalah. Yang bawah pun sama. 2 darab 1, kita dapat 2. Tambah 15 darab kosong dapat kosong. Okey. Yang ni. So, last kali 2 dengan negatif 3, kita dapat negatif 6. 15 darab dengan 4 kita dapat 60. Okey, ini dah dapat hampir hampir separuh markah ni. Okey, kat sini negatif 3, sini 13, sini adalah 2, sini kita dapat 54. Ah, okey. 2, 15, 2, negatif 3, 13, 2 dan 54. Okey, itu sebelah kiri sebab tu markah dia banyak, 5. Okey, awak kena tunjuk. Okey, B darah A. Okey, B darah A. Terpulang pada awak macam mana nak buat. B darah A. Jangan terbalik eh, A darah B tak sama B darah A eh. A darab B, B tak sama A darab B darab A. So negatif 2, 5, 0, 6 Okay cikgu nak awak darat sekarang ni Ataupun apa-apa keadaan tolong tengok cikgu nak tengok jawapan kamu Sama tak dengar apa yang cikgu nak darat sekejap lagi ni Negatif 3, 0, 4 Okay semua pelajar boleh cuba Mana-mana keadaan tak ada masalah Yang penting jawab betul Haa Okay. Tolong respon hasil darab B, darab A nak tengok. Tak kisah mana-mana cara pun. Memang sebenarnya ada cara paling mudah yang darab tapi kamu kena expert bahagian pengembangan. Okay. Tambah ya-ya. Dia -ya. tahu oh, apa nama kaedah ni. Kita panggil kaedah kotak je ni. Kaedah kotak biasa. Okay. Dan berapa Haika jawab negatif 1, negatif 2, kosong 10. Negatif 1, negatif 2, kosong 10. Uh, Atas negatif dua, dua puluh enam, bawah kosong, dua puluh empat. Okey. Siti Zulaikha betul. Okey. Uh, Syamimi. Okey, Syamimi. Negatif dua, dua puluh enam, kosong, dua puluh empat pun betul. Okey. Dini. Negatif dua, dua puluh enam, kosong, dua puluh empat. Okey, betul juga. Okey. Boleh. Alright. So, hasil darab adalah kat sini um, negative 2. Okay, negative 2. Sini 26. Lepas tu sini kosong. Sini 24. Okay, betul. Okay, taniah. Okay. Negatif 2, 26, kuasa 24 betul. Tak kisah mana-mana kaedah janji dapat awak tunjuk pada cikgu kamu ataupun pesarah kamu. Benda ni ada proses pendarapan. Hasil dia berapa. Lepas tu jawapan untuk pembuktian sebelah kiri dan sebelah kanan. Okay last. Cuba buat pendarapan C darah A. Okay C darah A. C darah A. Cikgu buat kat sini ni. Ha. C darah A. C darah A negatif 1, negatif 4, 2, 9. Okey, A 1, negatif 3, 0, 4. Okey, tak kisah awak nak guna cara macam mana. Okey, Anissa dah jawab. Anissa dah jawab hasil dia adalah uh, negatif 1, negatif 13, 2, 30. Negatif 1, negatif 13, 2, 30. Okey, bagus. Yang lain tolong cuba. Anissa dah betul. Ahrus Okey Ahrus uh, Negatif 1 Negatif 13 2 30 Okey betul bagus Ahrus Yang lain cuba Masih mencuba Okey bagus. Negative four oh, hebat rich uh, rich uh, jealous ah. siap tunjuk kedudukan tempat lagi. Ha okey hebat. Hebat eh. awak guna komputer ke guna phone? Phone ni. Eh. Ah, macam mana boleh dapat 13. Okey. So kat sini satu Okey, negatif satu. Cikgu buat terus kat sini kan. negatif satu, uh, negatif tiga belas, dua, tiga puluh. Ha. Harap-harap boleh eh. Ha. Uh, kalau tak jelas, nanti boleh PM cikgu awak. Tanya cikgu macam mana cikgu dapat negatif satu, negatif tiga belas, dua, tiga puluh. So last kali, tolong jumlahkan jumlahkan yang ni dengan yang ni ni. Okey. Jumlahkan yang ni dengan yang ni dapat tak negatif 3, 13, 2, 5, 4. Okey. Jumlahkan. Okey. Kosong tambah negatif 2 kita dapat. Awak nak buat satu-satu pun boleh. Ataupun sebab saya tak cukup space ni. Kita dapat negatif tiga, dua puluh enam tambah negatif tiga belas kita dapat tiga belas kosong tambah dua kita dapat dua okey dua puluh empat tambah tiga puluh kita dapat lima puluh empat okey yes dia sama kan kiri kanan jadi terbukti ter Okey, terbukti. Ha. Okey, bagus. Aishine, okey, dapat sama nilainya. Okey, terbukti. Kalau sama, memang terbukti. Kalau tak sama, mesti ada silap. Kiri atau kanan. Awak kena tengok macam tu. Sebab soalan ni dah ada jawapan. Cuma kamu, kamu kena buktikan, kena buktikan bahawa kedua-dua nilai tu sebelah kiri dan sebelah kanan tu mesti sama. Itu sebab soalan pembuktian ni dah memang bagi tahu dah ada jawapan. Kamu cuma buktikan sahaja. Okey. Uh, mungkin Cikgu Syahda kita pergi last question boleh? Ada lagi? Okey okay, okay. boleh boleh. Boleh eh? Ya? Kita last, last question eh. Last question kelas untuk hari ni. Is sebelum tu. Ya. Yeah. Ada soalan ni dia tanya cara cara susun jalan kira main peranan ke? Rasa soalan yang tadi. Okey, cara susun jalan kerja. Okey, dikejap eh. Ah uh, sambil-sambil sebab pelajar dah ada soalan kan. Okey. So, uh, cara susun jalan kerja memang main peranan tetapi pemeriksa akan, akan tengok Okey pelajar dah buat tak penambahan B tambah C tadi kan contoh kan B tambah C Lepas tu pelajar tunjuk tak pendarapan B darab A Okey, lepas tu pelajar turut tunjuk tak pendarapan C darab A, pemeriksa akan cari satu-satu tu. Lepas tu, dia jumlahkan kiri dan kanan tu menunjukkan nilai dia sama, itu dapat lagi satu markah. Uh, cara susunan memang main peranan tapi sebab kita dah uh, menunjukkan kita tahu yang mana dulu kita nak buat. Kita buat B tambah C. Awak tulislah kat tepi tu B tambah C sama dengan okey kita dapat berapa. Lepas tu B darab A. Sorry, B darah A dapat berapa? C darah A dapat berapa? Last kali kita akan buatlah kiri dapat negatif 3, 13, 2, dan sebelah kanan kita pun dapat 3, negatif 3, 13, 2, 54. Ha, itu pun memang dapat markah penuh. Ha, jangan tiba, uh, jalan kerja pendarapan tu kalau boleh tunjuk eh. Jalan kerja tu. Tak kisahlah awak guna kaedah mana, janji tunjuk. Okay. Okay. Alright. Last untuk nombor 9 kita ada 9A dan 9B. Saya yakin pelajar-pelajar KV seluruh Malaysia dapat jawab dengan baik untuk nombor kompleks ni. Okey. Diberi K. Okey, diberi K ialah a uh, 7 tambah 2i sama dengan 53 dan K ialah satu nombor kompleks. Tentukan K. Ah. Uh tentukan nilai k ataupun apa benda k tu bila darab tu dapat 53 aa ha. Okey. Apakah nilai K? Ha. Ah. Okey, cikgu bagi clue. Ini ada pernah dengar adalah konjugat. Konjugat eh. Konjugat. Ha. Ah, itulah jawapan dia. Okey, konjugat. Apa benda nombor konjugat bagi nombor? Tu. Melsi Melinda. Melsi Melinda. Okey, ah uh, uh, tak betul 23. Okey, cuba lagi. Okey. Ada jawapan? Okey, seorang jawab, Aisyah jawab, Shina jawab, jawab, tujuh tolak dua I. Okey, itulah konjugat kita. Ingat eh, kalau tujuh tambah dua I, bila yang tu, bila konjugat dia adalah tujuh tolak dua I. Okey, kita buat macam ni, tujuh, kita buat tujuh tolak dua I. Okey, tujuh tolak dua I. Dapat satu markah. Okey, ingat eh kalau sini tambah, dalam ni tambah, kat luar tu akan yang satu lagi akan jadi 7 tolak 2i. Uh, ingat eh. Okey, konjugat jangan jangan sekali keluar soalan macam ni kan. Uh, tukar operasi tambah kepada tolak itu sahaja. Sebab apa? Satu markah je jangan buat lebih-lebih. Uh, buat banyak kerja pun tak guna juga nanti hilang markah. Okey. Faham konsep konjugat itu ya, itu ialah uh, penukaran operasi. 7 tambah 2i tukar kepada 7 tolak 2i. Okey. Okey. B. Tolong semua jawab dengan betul. Ni. Hati-hati ada nombor negatif kat dalam. Darab. Ha, Cikgu Faiz, kita ada soalan. Tak nampak je. Okay. Jadi Okey Af konjugat, okay. okay. konjugat tu apa? Okey Afizin edits okey. Konjugat tu apa? Okey konjugat ni macam ni. Cikgu terangkan kat sini eh. Konjugat ni apa? Konjugat ni adalah contoh kita ada 3 4i. Konjugat dia adalah okey. Konjugat dia adalah 3 4i. Okey dekat nombor khayalan sahaja bertukar. Eh. Satu lagi kalau cikgu bagi 7 tambah sorry 7 tolak 6i. Konjugat dia adalah uh, 7 tambah 6i. Uh, itu nombor konjugat. Okay, ada dalam nota kamu pun ada. Uh, okay. Operasi pada i sahaja berubah. Ingat eh, operasi pada i sahaja berubah. Okay. Kenapa dapat 53 Yang tadi dapat Kita buat ni Kita buat pendarapan ni Jumlah dia tu 53 Nanti boleh Nak detail Sebab masa saya terhad ni Boleh tanya balik Cikgu-cikgu awak nanti Macam mana Okay Ya yeah. Tukar simbol positif Kepada negatif Ya yeah, betul Betul Syahidi betul Okay Itulah nombor konjugat Okay dia akan berubah pada nombor khayalan sahaja. Nombor nyata tak ada berubah. Kalau nombor nyata tu negatif, negatif lah. Kalau nombor nyata tu positif, positif lah. Dia tak ada perubahan. Okay. Last kita tengok yang ni ni. Okay. Kelas tengok. Kita dah nak berhenti. Terima kasih. Ramai yang masuk ni. Okay. Tiga kata lebih. Okay. Uh, harap dapat ilmu pada hari ni. Okay. So yang ni kita jawab yang last Z sama dengan Okay tolong cikgu nak tahu respon jawapan akhir Uh, Aceh tanya Aceh tanya 2 tambah 5I Macam mana Awak kena darab dulu eh Kalau 2 tambah 5I tu Kena darab dulu Jadi 10 tambah 2I Kalau conjugate Ia akan jadi 10 tolak 2I lah uh, uh, Aceh tanya kan 2 tambah 5I tu Kamu kena Darab dulu Kembangkan dulu Okay ubah positif kepada negatif atau sebaliknya bukan kepada positif saja positif kepada negatif ataupun negatif kepada positif okey odi ni dah jawab okey kita tengok z sama dengan 3 mn mm negatif 2 tambah 3i okey n n 4 okey 4 tolak 5i Okey, yang ini memerlukan kepakaran dan kemahiran pengembangan kurungan ni. Oh, tiba-tiba warna hijau kat situ. Tak apalah. Okey, tiga. Okey, tengok betul-betul. Negatif dua, negatif, negatif dua empat. Negatif 2 darab 4 kita dapat negatif 8. Kat sini ramai pelajar kelas. Negatif 2, negatif Okey, negatif lima I. So, kita dapat positif sepuluh I. Okey. Empat darab tiga I, kita dapat dua belas I. Negatif lima darab dengan lima I, darab dengan tiga I. I dengan I. Negatif... 15 I tu kena kuasa 2 So hati-hati kat sini 3 Kita kumpul nombor dulu Okay Negatif 8 10 I tambah 12 I 10 I tambah 12 I Kita dapat uh, 22i tolak 15 ingat eh, i kuasa 2 tu adalah negatif 1 ha, ramai pelajar keleh kat sini i kuasa 2 ni adalah negatif 1 ok ingat eh ingat ok i kuasa 2 sama dengan Okay, I kuasa 2 adalah negatif 1. Okay, so kita tengok kat sini sama dengan 3. Negatif 8 tambah 15 sebab tolak-tolak jadi tambah. Negatif 8... Uh, negatif 8 tambah 15. So, kita dapat... 7, tambah 22 I So Okay uh, Cikgu darab ni kaedah apa? Ini pengembangan kurungan Macam awak belajar kuadratik dulu Semasa PT3 dulu Okay uh, Okay Okay dah nak habis dah kita ni Hebat eh Kejap eh 21 tambah 66i. Ah, eh. Okay. Don't give up. Ah, okay. Pengajar dah beritahu don't give up. Ah, okay. Sikit Dah habis dah ni. Okay. Negatif 8. Okay. Negatif 8. Okay. Betul. Satu. Okay. Betul. Ah. Okay. Ada soalan nak tanya? Kenapa 15 tu jadi positif cikgu? Okey, kenapa 15 jadi positif? Okey. Okey, ni ni nota cikgu nampak ni nota cikgu ni. Cikgu lompat ke sini, i kuasa 2 tu adalah negatif 1. Okey, i kuasa 2 tukar kepada negatif 1. Lepas tu, negatif 15 darat negatif 1, awak guna kalkulator, negatif 15 darat negatif 1, dia akan dapat positif 15. Sebab negatif-negatif akan jadi positif. Sebab tu jadi positif 15. Ha. Uh, boleh? Cikgu harap awak boleh boleh faham penjelasan cikgu. Dini Huzairi. Okay. Boleh eh? Okay. Okay. Ada nak tanya? Cikgu, kalau ni cikgu dah habis dah slot cikgu ni. Um, ke, ada nak tanya boleh tanya berkenaan dengan tu. Okey pelajar boleh guna kalkulator FX570MS Casio ataupun Classwiz Casio yang tidak boleh diprogramkan. Um pelajar di, mesti guna pen eh untuk jawab soalan supaya tidak mengganggu mata pensyarah kamu. Kadang-kadang mata-mata cikgu-cikgu ni dah rabun. kadang-kadang tak nampak. Kamu tulis i ke satu. Ah ha, kena tulis dengan jelas. Yang kedua, graf kalau cetakan kamu tak jelas, kamu boleh minta dengan guru kamu ataupun pesyarah kamu kertas graf yang berwarna hijau tu biasanya lah. Ha, saya biasa saya bagi kertas warna hijau tu supaya pelajar uh, Okay, khairul ikhwan, besarkan sikit views. Cikgu nak tengok soalan. Which one? Yang ni ke? Saya rasa ya soalan ni. Soalan ni? Soalan ni. Okay. Okay, boleh tanya? Kita dah, pengakhiran dah, dah tamat dah ni. Ingat eh, I kuasa 2 memang negatif 1. Ada tanya, kenapa tak boleh ubah? Itu ahli matematik dah buat keputusan. Ahli matematik bukan di Malaysia je, di seluruh negara. Cikgu-cikgu pun -cikgu dah belajar di peringkat, ada yang belajar di peringkat ijazah, master pun. I kuasa 2 diguna pakai untuk no negatif satu untuk khas untuk nombor khayalan. Okey. yang ni pun saya belajar dekat universiti memang kita belajar dalam teori nombor atau apa, apa istilah matematik yang tak boleh guna kalkulator mesti kita kena wujudkan dalam bentuk nombor khayalan. Okay. sebab tu kalkulator kamu bila tekan punca kuasa 2 negatif 45 sorry negatif 25 kamu tak dapat 5 kamu akan dapat math error. Okey, kalau tak ada soalan, cikgu tutup dulu. Boleh cikgu Syihda, cikgu Syuhada? Tak. Okey, cikgu ucapkan uh, selamat berjaya kepada semua pelajar-pelajar KV seluruh Malaysia, Semenanjung, Sabah dan Sarawak supaya perkongsian kita mendapat uh, manfaat untuk hari ini. Okey. Dan cikgu doakan da semua diberikan semua pelajar diberikan kesihatan yang sempurna dikurniakan hikmah kebijaksanaan dan kuat ingatan untuk menjawab semua soalan-soalan pentaksiran akhir yang akan kamu hadapi nanti. Jadi sekadar itu saja perkongsian saya. Aa, jadi saya minta maaf di atas segala kekurangan. Okay, minta maaf di atas segala kekurangan dan insya insyaAllah di lain masa kita boleh berjumpa lagi. Sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam Wa Wa Terima kasih saya ucapkan kepada Encik uh, Faiz atas keputusan yang cukup mantap itu sebentar tadi Encik uh, tapi ada uh, beberapa soalan lagi Pelajar masih ya. uh, Dia oh, masih ada, semangat semask? lagi nak bertanya uh, Bolehkah okay. kita buka sitik sekejap lah untuk soalan pelajar-pelajar ni Okey Encik uh, contoh nombor hmm. khayalan tu macam mana? Okey, nombor khayalan Okey Okey, nombor khayalan Okey Okey, nombor khayalan Okey, awak belajarkan um, 5I Ini nombor khayalan 7I 20I Macam mana wujud nombor khayalan Okey, macam mana wujud nombor khayalan Okey Punca kuasa 2 Negatif 25 Contohkan Awak tekan kalkulator Kamu tekan kalkulator Uh, okay, bila tekan punca kuasa dua negatif 25 confirm jawapan kamu adalah mad mad error mad mad error Okay, jadi bila mad error kita tak boleh nak selesaikan matematik jadi ahli matematik buat keputusan untuk menjadikan nombor ni sebagai nombor yang boleh dikira dia akan wujudkan sebagai nombor khayalan dia buat macam mana punca kuasa dua 25 darab dengan negatif 1 okey jadi sama dengan dia pecahkan punca kuasa 2 25 darab punca kuasa 2 negatif 1. Okey. So punca kuasa 2 25 adalah kita dapat 5 daripada kalkulator. Cantik dapat 5. Dan punca kuasa 2 negatif 1 ni adalah yang cikgu bagi tadi itu adalah I. Ingat nota kan nota yang cikgu bagi mula-mula tadi. Okey. I kuasa 2 sama dengan negatif 1. I sama dengan punca kuasa dua negatif satu. Nampak? Ini kita punya ni. Okey. Ha negatif satu. Dengan kata lain nombor khayalan ni ada I lah kat belakang. Ha dengan kata lain. Okey? Boleh jelas? Jelas ya. Uh, Pelajaran berkaitan tadi apa maksud uh, nombor khayalan. Dan seterusnya uh, cikgu boleh tak kan pelajar kita kan semua uh, PTPR kan dah lama PTPR mungkin cikgu ada nak uh, bagi lah kata-kata semangat untuk pelajar kita meneruskan PTPR dan tak tahu bila akan naik ni uh, mood mereka pun dah ni uh, macam mana tu ada, ada tips tips untuk okay, pelajar tips. join PTPR ke -tip. uh, -tip. tips uh, tips yang pertama adalah mestilah sentiasa ceria okey sentiasa positif okey sentiasa positif dalam uh, pembelajaran okey yang pertama niat kita tu lah niat kita tu memang kena apa nama ni kena jelas lah memang belajar untuk kita dapat uh, ilmu dan sentiasa ingin keinginan untuk menuntut ilmu dan walaupun cikgu kamu sentiasa ada bagi soalan yang sama kan ada bagi soalan yang sama Okey ada bagi soalan yang sama. Uh, kamu terus jawab dan jawab sahaja. Sebab itu adalah mungkin tips-tips yang diberi oleh guru kamu, mungkin soalan-soalan berbentuk macam tu akan keluar dalam pe -pe peperiksaan. Jadi cikgu nak bila tanya tips kadang-kadang pelajar dah hilang motivasi sebenarnya. Nak dah lama sangat belajar kan. Tapi ah uh, cikgu nak kamu janganlah luntur semangat. Okey. Sebab bila kamu dah jejak kaki ke peringkat diploma ni Dah jejak kaki di peringkat diploma ni uh, Memang kamu dah fast track dah daripada orang lain uh, Alah-alah alang dah ambil diploma semester 1 ni Buatlah sampai habis dan buatlah sehabis baik Sebab kawan-kawan kamu mungkin di peringkat hari Yang tak sampai lagi diploma ni Kamu dah sampai diploma dah uh, Jadi mesti ada semangat Dan mesti keinginan untuk belajar tu kena ada uh, Jadi matematik adalah latihan dan latihan adalah matematik. Kamu mestilah sentiasa buatlah buat uh, itulah. Saya yakin cikgu-cikgu kamu sentiasa akan bantu kamu. Okey. Okey, ramai yang kami di kalangan pensyarah, rakan-rakan pensyarah akan mencari-cari pelajar kalau tak settle PB memang kami kena cari. Okey, itu tugas kami. Dan pelajar cubalah buat sehabis sehabis baik. Sebab diploma PB dengan pensyarah kamu. PA yang kami yang saya Kongsi hari ini adalah untuk 40% dalam dewan Pemeriksaan. Jadi buatlah yang terbaik, jadilah pelajar yang cemerlang dan jadilah pelajar yang hebat. Di kalangan pelajar-pelajar yang ada di kalangan kamu semua hebat-hebat. Kita mantapkan kualiti pelajar semua di college vocational seluruh Malaysia ni supaya orang tengok oh pelajar KV boleh jawab soalan nombor kompleks. Okey, pelajar KV boleh jawab soalan trigonometri. Apatah lagi pelajar KV boleh jawab dengan senang soalan-soalan yang berbentuk Soalan-soalan yang berbentuk kita panggil Berbentuk matriks tadi uh, Itu sajalah. Jadi awak kenal bulatan Awak kenal segi empat Awak kenal segi tiga Dan awak kenal Awak kenal hexagon Ataupun pentagon Nampak cikgu tunjuk ni kan uh, Itu dah ilmu matematik kan Awak dah tahu kan Apa lagi teruskan sampai Habis peringkat diploma kamu Okay that's all for today Thank you Uh, terima kasih. Minta maaf di atas kekur kekurangan. Itu saja. Good luck. All the best. Okay terima kasih kepada uh, Encik Mohamad Faiz di atas kata-kata semangatnya buat pelajar kita. Okay. Dengar kata-kata semangat beliau. Jangan putus asa walaupun uh, dah lama sangat PDPR tapi um, semangat tetap kena ada. Aha, nampak tu Encik Bobe kata takut. Good luck. <laughs> Okay uh Okay terima kasih pada para pelajar yang masih setia dengan kita pada uh, dah 12.30 pun masih setia lagi, kita uh, ambil sekejap masa lagi uh, kerana kita masih menunggu uh, VIP kita hari ini Mungkin uh, ada para pelajar yang nak berkongsi uh, perasaan ataupun nak bertanya lagi mungkin cikgu Faiz boleh lagi jawab soalan. <laughs> <laughs> ada ke para pelajar yang banyak-banyak uh, sangat ni apa uh, komen kita hari ni. Uh, semua kata terima kasih pada cikgu Muhammad Faiz yang memang um, Okay, sama-sama good luck. Uh, sangat padat, padat yang lengkap. Uh, tiga tiga topik tu uh, di apa dapat gabungkan, dapat di uh, share pada kamu semua hari ni so memang uh, awak semua beruntung lah sebab uh, apa kita dapat berkongsi uh, dengan cikgu Cemelang hari ni kita bawakan guru Cemelang kita Okey dan pengetahuan untuk pengetahuan uh, semua peserta juga uh, link kehadiran akan diberi uh, pada akhir majlis nanti. So diharap semua peserta uh, akan mengisi link kehadiran kerana sijil akan diberikan uh, melalui email masing-masing. Okey, Bari ada tanya kosong hingga 90 darjah graf 90 darjah tu macam mana? Okey, graf 90 darjah uh, ni boleh teruskan lagi cikgu ada budak tanya. <laughs> ah, boleh boleh saya tak perasan soalan tu boleh cikgu teruskan. Uh, cikgu Dan tunggu Okey, dia sangat berminat dengan trigonometri ni. Okey. Graf 90 darjah, contohlah kan. Macam mana kat mana ruang ni? Okey. Okey. Contoh graf 90 darjah kan. Okey, ni graf okey graf uh, y sama dengan sin x. Okey, y sama dengan sin x. Okey. Katakan cikgu nak, nak nak minta kamu lakar graf tu daripada 0 hingga 90 darjah kan. X tu berada di antara 0 hingga 90 darjah. Okey. Graf dia macam ni. Okay. Kosong. Sini Y. Sini X. Okay. Sini X. Okay. Kalau graf sin. Okay. Kita buat. Uh, kita buat sini 180. Sini 360. Kalau graf sin yang standard sini 90, sini 270. Kalau grass sin, okey kalau grass sin, kalau sin biasa biasalah ni cikgu bagi. Sin app biasa dia macam ni lah jawapan dia. Okey. Nampak? Ha, kalau dia nak sampai 90 sahaja, sampai 90 sahaja, kita akan ambil nampak? Sampai situ je. Nampak? Stop situ je. Okay sampai situ sahaja. Ha, kalau dia buat sampai 180, kita berhenti sampai sini. Sebab tu penting kita punya ni, tengok ni, X ke 2X ke 3X. Harap menjawab eh. Boleh? Ha. Barik, okay. Boleh? Barik, minum, eh, soalan tu. Boleh, Barik. Harap menjawab eh sepatutnya awak kena tengok uh, julat dia, tengok berada di antara berapa hingga berapa Okey uh. ya, rasa ni okey kot. Cikgu ada last lah, saya perhatikan bila soalan uh, nombor kompleks tadi, bila okay. dia melibatkan um, uh, pengembangan. Pelajar okay. kita ramai yang dah lupa nak kembangkan tu macam mana boleh tak cikgu satu demi satu Okey Langkah demi okay. langkah dia okay. okay pelajar boleh tengok soalan last ni Alamak, saya dah conteng kat sini. Okey, nampak ni. Contoh yang ni kan? Contohlah cikgu tunjuk yang ni eh. Ya. Okey. Uh, kita nak cari nilai A nilai A dan B tapi kita kena buat pengembangan dulu. Bila buat pengembangan, lepas tu kita kena buat pendarapan yang melibatkan konjugat tadi. Ha ni, macam ni ni. Okay. Boleh cikgu saya bagi soalan ni eh. Okay. So saya buat kat sini. Sebab tak muat saya dah conteng dah pakai. Okay. Okay. Terima kasih pelajar yang masih setia menunggu sehingga habis program. Okay. <coughs> Anda semua memang hebat. Okey, cikgu bagi A tambah BI sama dengan uh, 4 tambah 3I bahagi dengan 3 tambah 2I kena kuasa 2. Ha, kita nak cari A sama dengan berapa, B sama dengan berapa. Okey, contohlah ni soalan macam ni lah. Saya nak fokus kepada pengembangan. Okey cikgu tunjuk yang ni ni. Okey, cikgu tunjuk yang bawah dulu ni. Yang bawah ni, okey yang bawah ni, okey. Pengembangan dia, okey. Bila ada kuasa 2, calon kena buat 3 tambah 2 i 3 tambah 2 i ada dua kurungan. Ha, itu maksud satu lagi. Bila ada kuasa 2, kena buat dua kurungan. Jangan kamu buat 3 kuasa 2 dengan 2 i kuasa 2, jangan kena buat dua kurungan bila dua kurungan lakukan proses pengembangan macam tadi 3 darab 3 dapat 9 3 darab dengan 2 ada i jadi 6i 2i darab 3 dapat 6i ah yang ni kena hati-hati 2i 2i yang akan jadi 4 i ni ada kuasa i tu ada kuasa 2 Ha yang tu pelajar ramai careless. Okey, i kuasa 2. So kat sini 9 okey tambah 6i tambah 6i kita dapat 12i. Okey, tambah 4 jangan lupa i kuasa 2 tu tukar kepada tukar kepada berapa? negatif 1. Ha ingat i kuasa 2 tu adalah negatif 1 satu. Okey. So kita kira kat sini. Kira kat sini. Sembilan tambah dua belas I tolak empat. Okey. Sembilan tambah dua belas I tolak empat. So kita kira sembilan. Sorry. Bukan sembilan. Kita akan dapat uh, Kita akan dapat lima 5 tambah 12 I. 5 tambah 12 I. Okey. 5 tambah 12 I. Boleh? Yang penting kat sini lah pengembangan ni. Mesti alert dengan pertukaran dia ni. I kuasa. I kuasa 2. Ha. Lepas tu macam mana nak sambung ni. Okey. Macam mana nak selesaikan ni. Untuk dapat ABI ni. So, cikgu buat kat sini ni Okay Cikgu guna warna hijau Sorry, warna merah Warna purple lah Okay Empat tambah tiga I Per Lima tambah dua belas I Lima tambah dua belas I Haa Kat sini Okay Lima tambah dua belas I Okey, bila nak buat yang ni, yang ni cikgu bagi tahu um, apa nama ni? Konjugat. Konjugat maksudnya yang cikgu awak pun dah ajar ni, kalau 5 tambah 2i ni, 12i ni dia akan darab kat sini 5 tolak 12i 5 tolak 12i. Okey, tolong cek cikgu rasa dah betul dah ni. 4 tambah 3i Okay, betul 5i 9 tambah 6i tambah 4i kuasa 2 betul ha. Yang macam cikgu ajar per, Kita ambil bawah ni kita ambil 5 kuasa 2 tambah 12 kuasa 2 yang bawah ha. Yang A tambah B A tolak B tu yang cikgu ajar tu Okey bawah ni Okey kat sini kena buat pengembangan lagi sekali. Ah ha. sebab cikgu awak tanya tadi, pengembangan 4 darab 5 dapat 20 4 darab negatif 12 kita dapat a uh, berapa ni negatif 48 i i darab dengan 3i darab dengan 5 dapat 15i tolak ah ha, ni kena hati-hati 3 darab 2 dapat negatif 36 I kuasa 2. Ha, uh, kat sini memang ramai pelajar akan melakukan kesilapan. Ha, uh, okay. Memang ramai pelajar akan melakukan kesilapan ini, ini. Okay. Cikgu buat lagi sekali supaya jelas sebab ni melibatkan masa depan kamu. Okay. 20. Okay. Neg tekan kalkulator. Kalau tak confident tekan kalkulator. Saya pun tekan kalkulator. Negatif 48 tambah 15. Okay. Negatif 48 tambah 15. Negatif 33i tolak 36, hati-hati I kuasa 2 tu kan negatif 1. I kuasa 2 tu adalah negatif 1. Ingat eh, I kuasa 2 tu change to negatif 1. Okay. So, divide by over. Okay, tekan kalkulator. 5 kuasa 2 tambah dengan 12 kuasa 2. So, kita dapat 169. Okay. Next. Okay, kat sini akan jadi tambah eh. Cikgu highlight. Cikgu highlight kat sini ni semua ni akan jadi tambah. Okey kat sini akan jadi tambah. Negatif 36 darab negatif 1 dapat 3, dapat tiga, positif 36. So kita akan dapat uh, 46 tolak 33 i per dengan 169. So kita boleh ringkaskan sebab nak dalam bentuk ABI. Empat puluh enam per satu enam sembilan tolak tiga puluh tiga per satu enam sembilan I. Oleh sebab itu, A sama dengan empat puluh enam per satu enam sembilan. B sama dengan negatif tiga puluh tiga per satu enam sembilan. Harap boleh kot pelajar. Eh? Nanti boleh tengok balik YouTube ni nanti. Ha, okay. Ha betul Boleh cikgu eh? Boleh boleh, boleh tengok balik. Masih uh, pelajar boleh view belum master eh. Ah boleh okay, view, view belum master. Terima kasih banyak cikgu Satu Tolong eh bagi uh, bagi apa uh, fokuslah ada sebab Pais masih masih kongsi lagi ilmu ni. Okey so pelajar okay, tolong kejap, tengok eh. Kejap cikgu cik uh, pelajar ah. respon je eh. <laughs> Okey terima kasih okay. awak respon. Saya pun dah tersilap nampak kan? Betul kan? Terbaik aa uh, 20 tambah 36 kan? 56 kan? Oh, ya betul-betul. Okey, terbaik. Ah, uh, terima kasih ya Okey, terima kasih. <laughs> Saya tak nampak tadi. Okey, that's all for today. Okay thank you. Okey, terima kasih. Uh, Cikgu Muhammad Faiz, terima kasih banyak. Alright. Uh, Okay, kita lalukan kembali. Uh, terima kasih uh, terima kasih sekali lagi kerana masih bersama kita uh, Puan Hajar Mahnoy, Binti Syabudin dan juga uh, S. Hajar Rohani Binti Besar. Terima masih bersama-sama kita lagi sehingga ke saat ini. Terima kasih. Kita masih menunggu lagi uh, beberapa VIP. Saya harap para pelajar dapat bersabar. Kalau ada apa-apa, uh, ada nak ajukan jadi Akhirnya, boleh komen di ruangan YouTube kami, jadi tuang. ni saya rasa pada masih besar-besaran kita ya sebab Uh, link pelajaran masih belum diberikan lagi. Okay, baiklah. Adilin yang dimulakan. Sementara kita menunggu VIP. Uh, Majlis berbesar hati uh, ingin menjemput pengarah Kolej Profesional Nak Keluang TS Hajar Rohani Binti Besar untuk memberikan ucapannya. Okay, saya so tuan. Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. Terima kasih kepada pengurusi majlis Puan Syuaida dan juga guru matematik. yang berbahagia Puan Haji Izmi bin Haji Ismail Timbalan Pengarah Kanan, Kluster Pembangunan, Kurikulum dan Program TVET, Bahagian Pendidikan dan Latihan Teknik dan Profesional, Kemudian Pendidikan Malaysia, Yang Berusaha Puan Hajar Mahnun, Kati Syabuddin, Ketua Penuh Unit Pembangunan Kurikulum Umum, Kluster Pembangunan dan Program TVET, Bahagian Pendidikan dan Latihan Teknik Profesional, yang berarti saya rasa Cik Umar ada ya Eh, Encik Cik Umar uh, Pusizun Johor Cik Uma bin Hassan eh, Dan yang dihormati juga Cik Muhammad Faiz bin Abdul Rahman Penyampai webinar hebat matematik Guru Cemelang kolej Bersina Kuantan eh, memang hebat eh. Perusahaan Kolej Perusahaan Keluang Cik Zekufli bin Yusuf uh, Timbalan Pengarah Akademik Pengajar Sakdian Bersambingan Timbalan Pengarah Sokongan Akademik Uh, Pak Zina bintang Abdul Aziz, kita tujuan dengan kualiti, barisan pengarah, kolaborasional, para pensyarah dan para pelajar yang dikasih sekalian. Okay. Lebih dahulu, marilah kita manjatkan rasa kesyukuran ke, ke ilahi kerana dengan keizinannya dapatlah kita bersama-sama secara virtual eh, dalam program webinar hebat matematik. Anjuran, panitia, uh, matematik, kolaborasional Keluang eh, yang diadakan di peringkat kebangsaan. Saya juga ingin mengucapkan syabas dan tahniah kepada jawatan kuasa yang terlibat dalam program ini. Sememangnya sangat signifikan lah eh, dengan keperluan pelajar diploma kualifikasional uh, uh, tentang webinar ini. Dan di kesempatan ini saya ingin mengucapkan terima kasih kepada semua yang hadir yang beri sokongan terhadap program ini. Pertama pelajar-pelajar. Eh, saya tengok ramai pelajar yang respon, eh, sama-sama belajar matematik, bersemangat untuk belajar. Tanya, ha, saya sangat gembira. Eh. Dan hadirin sekalian, besar harapan saya dengan terlaksananya program ini, para pelajar dapat didedahkan dengan kaedah-kaedah dan panduan menjawab soalan matematik dengan betul. Eh. Jadi semoga program ini akan dapat melibatkan manfaat yang berterusan pada semua pihak yang terlibat terutama kepada pelajar kolaborasional khasnya sebagai persediaan untuk perusahaan nanti. Namun dalam mengoptimalkan pelbagaian bahan pembelajaran, pelajar sini perlu belajar dan mempunyai kaedah belajar yang lebih berkesan supaya mendapat input yang lebih uh, maksimal seterusnya cemerlang dan subjek yang dipelajari. Jadi pada saya eh, webinar ini sangat uh, berjaya eh, program ini dan saya dulu pun memang guru matematik juga dan saya seronok belajar. Lagi Cikgu Faiz yang ajar. Sonok saya tengok. <laughs> ha, ada tulisan-tulisan, satu tulisan dan ada gambar-gambar eh. Ha, jadi dengan warna-warna yang menarik, ha, dengan suara itu nasi suara yang baik. Ha. Jadi sebelum saya mengakhiri ucapan ini, saya mengucapkan syabas kepada jatuh kuasa penganjur dan setinggi penghargaan kepada yang berusaha Tuan Haji Zmi bin Haji Ismail. timbalan pengarah kanan eh, kluster pembangunan kurikulum dan program TV, BPL TV dan juga tak lupa Puan Haja Manon binti Sabudin atas kesediaan hadir atas talian ini dan juga tak lupa kepada penyampai webinar kita iaitu Encik Muhammad Faiz bin atau Encik Tu Faiz eh dia drama guru cemerlang KB Kuantan. Untung KB Kuantan ni ada guru cemerlang uh, matematik eh. Dan hmm. Um, hmm. saya ucapkan juga Uh, terima kasih banyak-banyak uh, Tuan, Tuan Haji Izmi ah, sama. Dapat bersama Untuk majlis penutup program ini Dan saya berharap agar program ini Alhamdulillah. Tidak, uh, tidak di sini saja eh. Kalau boleh, sambung lagi Boleh Cikgu Faiz, kita sambung lagi Sonok, saya pun nak belajar juga eh. Sonok Insya InsyaAllah uh. insya, Allah, insya Allah. <laughs> Dan sungguhnya saya sangat menyokong Semua program-program yang mampu memberi impak kepada pelajar Terutama pelajar perumah kita ni lah eh. Pelajar Kuala Sekian wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Okay, Najis, merangkakan ribuan terima kasih atas ucapan sebentar tadi. Nak mengalu-alukan kehadiran yang berbahagia Tuan Haji Izmi bin Haji Ismail di malam pengarahkanan kluster pembangunan kurikulum dan program TVET dan latihan teknikal vocational Kementerian Pendidikan Malaysia. Selamat datang ke Haji. Terima kasih. Okey, uh, seterusnya Majlis Terut mempersilakan uh, sekali lagi saya menjemput Tuan Haji Izmi bin Haji Ismail Timbalan Pengarah Kanan Kluster Pembangunan Kurikulum dan Program TVET bahagian pendidikan dan latihan teknikal vocational untuk memberikan ucapan perasmian penutup. Webinar Hebat Matematik pada hari ini. Majlis mempersilakan Baik. Kehadrat Maha kasih Allah Rahman Rahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uh, salam sejahtera. Terima kasih kepada pengerusi majlis Cikgu Siti Nur Syuhada. Eh uh, yang berusaha puan Hajar Mahnun Sabudin, Ketua Pengarah Unit uh, Pembangunan Kurikulum Umum, eh uh, kluster pembangunan dan program TVET. Eh uh, bahagian pendidikan dan latihan teknikal uh, technical vocational Kementerian Pendidikan Malaysia uh, yang berusaha T.S. Hajar Rohani uh, binti Busah uh, pengar pengarah Cemerlang College uh, Vocational Keluang saya ingat bersama-sama kita jugalah yang berusaha Encik Omar Hassan ya, uh, pengarah College Vocational Tun Hussein On uh, merangkap pengurusi Zon Selatan uh, terima kasih dapat hadir bersama-sama Uh, yang uh, saya hormati Cikgu Muhammad Faiz Abdul Rahman uh, Penyampai webinar hebat matematik uh, Guru Cemerlang daripada Kolej Vokasional Kuantan Terima kasih Cikgu atas perkongsian uh, Barisan pengurusan Kolej uh, Vokasional Keluang Barisan uh, pengarah-pengarah vokasional uh, Para pensyarah dan pelajar-pelajar yang uh, saya hormati sekalian uh, Terlebih dahulu, marilah sama-sama kita bersyukur kepada Allah SWT dengan izin dan limpahnya dapat sama-sama uh, kita uh, bersama secara maya pada hari ini walaupun asalnya ialah saya sepatutnya uh, bersama-sama di awal pagi tadi uh, tapi oleh kerana beberapa kekangan uh, saya baru sahaja uh, habis uh, tamat mesyuarat ini dan alhamdulillah tadi saya pun dapat uh, tengok jugalah ikuti uh, akhir-akhirnya ramai juga yang berminatlah dengan cikgu Faiz yang masih bertanya Sampailah pukul uh, 12.45 Jadi ngamlah lah. Saya pun bawa habis mesyuarat Dan uh, dapatlah kita uh, bersama-sama Jadi uh, sekali lagi saya mengambil kesempatan ini Ingin mengucapkan uh, jutaan terima kasih Syabas, tahniah Saya ucapkan kepada uh, KW Keluang Yang telah pun uh, menganjurkan program webinar ini uh, Hebat Matematik Khusus bagi pelajar diploma tahun 1 uh, Yang dianjurkan dan saya difahamkan uh, Ramai yang dapat uh, mengikuti uh, uh, webinar ini dan uh, terima kasih juga kepada cikgu sekali lagi lah kepada cikgu Faiz yang uh, dapatlah uh, berkongsi sebenarnya yang saya lihat uh, uh, cara untuk uh, teknik menjawab ataupun cara untuk kita berkongsi dengan anak-anak ini sangat-sangat uh, uh, memberi makna. Uh, sebenarnya kepada anak-anak saya saya lihat matematik ini ialah satu mata pelajaran yang uh, kita boleh skor 100%. Peratus. Uh, kalau kita bandingkan dengan subjek-subjek yang lain, uh, kerana matematik ini ialah fact and figure. Dia ada saja kita ada cara dia kita bagi jawapan yang betul, dia akan dapat markah penuh. So kita boleh pergi sampai ke 100%. Maksud uh, Maksudnya itu aim kita dan cara yang Cikgu Faiz buat dan uh, dengan rakan-rakan yang telah pun cara uh, pensyarah ajar kepada anak-anak saya yakin dan percaya apakah yang perlu kita buat dulu untuk anak-anak ini yang pertama sekali ialah yang saya ingin berkongsilah mestilah kita mempunyai minat dulu bagaimana kita nak punya minat dalam matematik ini kenalah yang pertama kita anggap bahawa matematik ini bukan mata pelajaran yang susah kalau dalam fikiran kita kita rasakan ianya susah susah-susah dia akan jadi susah sebenarnya matematik ini satu mata pelajaran yang cukup seronok. Kita boleh belajar sambil mendengar radio. Kita boleh belajar sambil mendengar kita buka televisyen dengan hiburan pun boleh sebenarnya. Tidak ada isu untuk mata pelajaran matematik kerana dia mempunyai formula-formula, dia mempunyai bagaimana tata cara untuk kita buat penyelesaian. Banyak penyelesaian masalah. Jadi inilah yang kena ada dulu dalam diri anak-anak. Yang pertama, kenalah minat dulu. Minat macam pelajaran matematik. Jadi macam mana nak minat? Anak-anak buatlah yang senang-senang dulu. Ha, jangan terus kepada yang buat yang susah-susah. Bila susah-susah, kita tak dapat buat, nah kita jadi fed up. Bila kita fed up, kita tak nak buat dah. Ha, jadi apa yang cikgu ingin uh, kongsi ialah anak-anak cari tengok yang mana soalan yang senang dulu apa buat yang senang-senang dulu kemudian barulah kita pergi kepada yang lebih kita rasa sukar. Inilah caranya untuk kita mempelajari matematik ini supaya dia menjadi suatu bidang yang sangat kita minati. Karena rata-rata kita tahu bahawa matematik adalah merupakan mata pelajaran yang sangat penting. Matematik ini adalah asas sahaja dan kemudiannya selepas ini bila kita kita kena lihat juga tentang matematik tambahan yang kita ada yang sekarang ni menjadi satu mata pelajaran compulsory satu pelajaran yang memang diperlukan sama ada kita nak melanjutkan pelajaran ataupun di peringkat kita nak apply nanti inilah yang perlu anak-anak ada pandangan yang positif kepada mata pelajaran matematik saya yakin dan percaya setelah melalui webinar ini yang kita di di dihidangkan hari ini oleh Cikgu Faiz saya rasa anak-anak dah pun eh, mula mengetahui bagaimana cara untuk kita menyelesaikan masalah-masalah ini dan uh, teruskan dan insya-Allah uh, ini adalah merupakan panduannya dan kemudian uh, kalau sekiranya ada sahaja yang kita tak faham yang kita tak boleh buat kita kena dapat bantuan. Bantuan pertama daripada rakan-rakan, kerana rakan ajar kita ni kita lebih mudah faham dan kemudiannya of course lah kita kepada pensyarah-pensyarah kita. Jangan jadikan ia sebagai uh, suatu masalah. Uh, kita tak boleh saja uh, dan kita pun tak tak buat. Itulah yang akan menyebabkan lama kelemahan dia akan menjadi uh, suatu perkara yang uh, susah. Jadi kalau kita dapat kita sebenarnya bila kita dapat menyelesaikan masalah kita akan jadi seronok dan bila kita jadi seronok inilah yang akan dapat menimbulkan tentang uh, celik matematik ini yang kita sangat-sangat harapkan uh, bagi anak-anak kita terutama uh, di peringkat uh, diploma ini. So uh, cikgu sangat-sangat berharaplah kepada anak-anak uh, teruskan uh, teruskan usaha Walaupun dalam masa sekarang ini, dalam masa COVID sebenarnya, kita kena lihat juga tentang kelebihan-kelebihan dia. Di mana kelebihan dia? Ha, kalau kita tengok, kita telah pun diberikan platform Delima. Ha, boleh kita tengok dalam Delima ni banyak sekali soalan-soalan ha, yang ada. Kita boleh pergi tengok panduan-panduan dan sebagainya. Kita kena rajinlah. Ha, kalau masa-masa sekarang ini dalam uh, dunia dikatakan uh, semua maklumat di hujung jari ini uh, semuanya terletak pada kita sama ada kita nak ataupun tidak. Ha, kalau kita nak uh, pelbagai bahan-bahan uh, uh, semua kita boleh dapati Jadi uh, cikgu sangat berharap lah, uh, inilah uh, yang kita kena ambil, uh, kita kena fikirkan secara positif dan bagaimana kita nak meningkatkan diri kita dalam mata pelajaran matematik saya juga ingin mengucapkan jutaan terima kasih kepada rakan-rakan yang berada di BPLTV khususnya di kluster kurikulum umum ini yang sentiasa juga melihat bagaimana kita nak membantu rakan-rakan di kolej-kolej vocational bagi memastikan semuanya semuanya bagi kurikulum umum ini dapat kita capai dengan sebaik mungkin Usul-usul ini kita kena gembeling di antara BPL TV bersama-sama dengan pensyarah-pensyarah uh, di kolej-koleh. Uh, sudah semestinya uh, rakan-rakan pengarah saya harap uh, memang uh, sentiasa kita menggalakkan pensyarah-pensyarah uh, kita untuk memastikan kejayaan cemerlang dari uh, dalam setiap uh, mata pelajaran. Dan yang ini juga sebenarnya uh, kita kena uh, sentiasalah berdoa. Agar pandemik yang yang sedang berlaku Covid ini akan segeralah berakhir Dan kita sangat-sangat mengharapkan kita dapat belajar secara bersemuka Itulah hasrat kita dan itulah cara untuk bagaimana kita nak memastikan bahawa PDP ini berjalan dengan lebih lancar Walaupun saya harap rakan-rakan pensyarah-pensyarah saya juga mengambil kesempatan ini saya ingin mengucapkan jutaan terima kasih. Saya sedar, saya faham bahawa ramai pensyarah-pensyarah kita ini memang bertungkus lumus dalam penyediaan pelbagai. Kita nak menyediakan bahan, kita juga nak lihat kepada keluarga, kita juga nak melihat kepada isu-isu semasa yang timbul dan sebagainya. Apapun, saya harap cikgu-cikgu akan terus menjalankan amanah yang telah pun dipertanggungjawabkan kepada kita. Kita tidak ada pilihan. Kita kena buat perkara-perkara yang disarankan uh, di, di uh, kepada kita ini, uh, kita buatlah dengan sebaik mungkin. Jadi sekali lagi saya mengambil kesempatan ini mengucapkan tahniah dan syabas kepada pihak penganjur khususnya TS Rohani uh, yang uh, bersama-sama menganjurkan dengan rakan-rakan pengarah-pengarah yang lain, pensyarah-pensyarah, penceramah Cikgu Faiz dan juga semua yang terlibat. Sekali lagi kepada anak-anak jangan putus asa kerana kita ini perlu belajar sepanjang hayat. Sampai ke bila-bila pun kita kena belajar, kuatkanlah semangat dan pastikan bahawa anda semua gemerlang dalam bidang matematik dan semua mata pelajaran-mata pelajaran yang diikuti. Dengan harapan itu Saya sekali lagi ingin mengucapkan jutaan terima kasih Kepada semua yang terlibat Dan semoga sama-samalah kita doakan uh, Webinar begini yang kita adakan uh, Memberi manfaat kepada kita semua Dengan lafaz uh, Bismillahirrahmanirrahim Saya merasmikan dan menutup webinar hebat matematik diploma tahun 1 semester 1 peringkat kebangsaan. Sekian, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Majlis merakamkan ribuan terima kasih di atas ucapan perasmian penutup sebentar tadi. Dengan berakhirnya ucapan perasmian penutup itu sebentar tadi, maka berakhirlah sudah webinar kita pada hari ini. Saya mewakili jawatan kuasa penganjur daripada Panitia Matematik College Professional Keluang, merakamkan jutaan terima kasih kepada semua yang terlibat dalam webinar Hebat Matematik Diploma Tahun 1 Semester 1 Peringkat Kebangsaan. Saya juga memohon maaf sekiranya terdapat banyak kekurangan dari pihak kami dan dari pihak saya sendiri sepanjang saya mengendalikan webinar pada hari ini. Saya akhiri webinar ini dengan bacaan Tasbih Kifara dan Surah Al-Az. Sekian dari saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. Terima kasih Tuan Haji. Terima kasih Ajar Manon. Terima kasih Cikgu Baiz. Sama okay, semua. Terima kasih. Ini. Ha, terima kasih tu Haji. Terima kasih Haji Manun.